Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sebelum kita mulakan, uh, sila ambil maklum terhadap beberapa perkara. Pertama sekali, sila matikan telefon bimbit anda ataupun letakkannya dalam mod senyap. Jika anda mempunyai sebarang soalan kepada kita punya pengacara dan penutur pelepas sesi, sila angkat tangan dan kru kami akan memberikan mikrofon kepada anda. Acara ini juga akan bersiaran secara langsung di Facebook dan juga YouTube. Over here, Arif. I can sense that you are in need of SME financing. Is the sound coming from here? How does it know I need SME financing? Am I dreaming? Don't worry. I'm here to help you. Powered by CGC. I'm SME is Malaysia's first SME financing referral platform. No collateral, hassle-free, response within two working days. Go ahead, take out your phone. Mm, okay. Log on to imsme.com.my and follow these steps. Step one, key in financing requirements. Step two, share your business details. Step three, register or log in. Step four, compare and choose. Your application has been submitted successfully. You'll hear from us in the next two working days. No way! Just like that and it's done? Wow, so easy! We're glad that I'm SME could help SMEs like Arif. Your journey with the SHIP campus begins here. There are countless opportunities to learn outside the classroom at the SHIP campus. Here at the Opera Theatre, learning is amplified in this great hall that holds over 470 students learn in the morning with a lecturer or catch a live performance at night only at the opera theatre our three futuristic command centres or computer labs are designed with cool names such as the pentagon mars rover and millennium falcon 2.0 and are fully equipped with the latest technology to help you gain access to new information and new ideas. The Francis Light Library is home to many informative books and resources that will expand your mind and your world. Choose between a quiet study area or kick back at our comfortable, relaxed study area. Just remember to keep your voice down. Probably wondering where this ship has sailed to. Study with your friends in private or hold group discussions at Brighton Beach boxes. Our themed study areas featuring some of the most iconic locations in the world. Relax and unwind with our amazing facilities. Get your tan on by the beach at our Bondi Beach interactive area. choose some pool at the Wembley or sing your heart out at the Voice. Do all this and more aboard the ship campus. Remember, study it isn't just about books and lectures it's about spending time with friends and enjoying the best years of our lives peninsula student residences is our signature student accommodation mere footsteps away from the campus campus life has never been so stylish and chic chill out with your friends at our designer student lounges inspired by famed world explorers and exotic locations oh, and if you're craving for a snack, head over to the Windjammer Cafe and take a stroll at the sunset deck. And the best part? No matter where your academic journey takes you, Peninsula College is your start to a fulfilling campus life and education excellence. Located inside an industrial park, you can work part-time while studying with our Job Booker Jasaambil Belajar program, where you can gain real-life work experience and equip yourself to be an employment-ready graduate. Let your dreams set sail at the Ship Campus Penang's iconic education and lifestyle campus. How can you apply? Yeah. to go global let martrade take you there take a step towards being export ready get equipped with the information and skills you need You with buyers worldwide and help you build connections. Make a difference because trade matters. The world awaits you. The time to export is now. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke Soba Lab Petaling Jaya 2023, bertempat di Menara Star Petaling Jaya, dibawakan khas oleh Star Media Group. Saya, Anis Antasha, host anda pada hari ini. Membentuk anjakan baharu adalah perkara yang dilakukan oleh Soba selama bertahun-tahun selain memberi pengiktirafan kepada perusahaan kecil dan sederhana yang cemerlang dalam bidang mereka masing-masing. Soba telah berkembang melebihi daripada itu. Ianya telah berfungsi sebagai platform yang dihormati dan dipercayai bagi usahawan yang mempunyai pemikiran yang sama dalam menyokong, menginspirasi serta perkongsian pengetahuan dan rangkaian antara satu sama lain. Tuan-tuan dan puan-puan, Star Media Group amat membesar hati mengalu-alukan kehadiran penaja utama pada hari ini iaitu SELCOM Digi Berhad Credit Guarantee Corporation Malaysia Berhad CGC, PKT Logistics Group Sendirian Berhad dan RHP Bank Berhad. Matrid sebagai rakan promosi perdagangan rasmi disokong oleh Bursa Malaysia dan diaudit oleh BDO serta 988 dan Surya sebagai rakan media rasmi. Segulung penghargaan kami ucapkan. Kami juga amat teruja untuk mengalu-alukan pengurus besar kanan acara Star Media Group Jamie Ng dan semua tetamu yang hadir pada hari ini. Pada hari ini, kami bawakan dua sesi bersama dengan topik panel pertama bertajuk Peluang Pengembangan Perniagaan untuk SME dan panel kedua bertajuk Mengemudi Landscape Digital. Sekiranya terdapat sebarang soalan, sesi soal jawab akan kami kemukakan pada akhir perbincangan. Dan sekarang, sebelum sesi bermula, Ingin saya memperkenalkan moderator dan penceramah kita pada sesi pertama. Moderator kami, Cik Pia dari Suria FM. Cik Pia juga dikenali sebagai Fia Iskandar adalah seorang yang berpengalaman dan penyampai uh, sorry, berpengalaman sebagai penyampai radio Suria FM. Beliau telah juga mengacara rancangan-rancangan seperti Kilauan Emas dan juga Maharaja Lawak Mega. Okey Cik Pia Uh, sila ke depan untuk ambil tempat anda. Penceramah sesi pertama kita pada hari ini adalah Encik Ahmad Fauzi bin Ramli, Ketua Perbankan PKS Kawasan Lembah Klang RHB Bank Berhad. Encik Ahmad Fauzi memiliki 25 tahun pengalaman dalam bidang perbankan di ruang IKS dan bertanggungjawab mengawasi, mengembangkan dan merumuskan strategi dan pelaksanaan dengan pelaksanaan pihak bank. Beliau juga bertanggungjawab dalam pengurusan perhubungan di antara IKS dan pihak bank dan telah terlibat dalam berbagai kolaborasi dengan pihak berkepentingan dalam IKS dan juga badan berkanun. Encik Fauzi dipersilakan. Seterusnya, Encik Muhammad Azman Muhammad Taufik, Naib Presiden Kanan Pembangunan Perniagaan dan Produk Credit Guarantee Corporation Malaysia Berhad CGC. Encik Muhammad Azman telah membantu meningkatkan perniagaan jaminan dan pembiayaan CGC daripada 3.4 bilion ringgit pada tahun 2015 kepada 6.0 bilion ringgit pada tahun 2021. Okey, selanjutnya dari PKT Logistics Group Sendirian Berhad, Ketua Penawar Hasil, Mr. Kwan Jin. Beliau mempunyai lebih daripada 20 tahun pengalaman kerja dalam bidang pembangunan perniagaan, operasi logistik, penyelenggaraan armada dan perancangan korporat. Selepas berkhidmat dengan syarikat dari Park Me, FedEx, pihak berkuasa pelaksanaan Koridor Utara dan DHL, beliau menyertai PKT pada Jun 2015 dan ditugaskan untuk mengetuai rancangan kepelbagaian PKT Mr. Kuan Jin, silakan. Juga bersama kita, penceramah terakhir untuk penceramah, last penceramah, Cik Nur Izwani Ahmad, Ketua Unit Himat Nasihat Pengeksport bahagian Transformasi dan Perdagangan Digital Matrik. Cik Nur Izwani telah berada di Matrik selama 17 tahun di mana beliau bertanggungjawab untuk program jangkauan dan penglibatan pengeksport Matrik dengan syarikat dan komuniti perniagaan Malaysia. Baiklah, sekarang saya akan menyerahkan majlis ini kepada Cik Pia untuk memulakan topik perbincangan kita pada hari ini. Dengan segala hormatnya, tuan-tuan dan perempuan, dipersilakan. Hai semua. Ah, kuatnya suara saya. <laughs> Dah biasa cakap kuat kan? Uh, hai semua, Assalamualaikum. Saya uh, lagi sekali nak kenalkan saya Cik Pia Popet-Popet. Uh, inilah dia orang yang um, ada yang dengan suria kat sini. Ada, tadi dah selfie dah. Uh, apa pun terima kasih atas kesudian anda hadir untuk Soba Lab 2023. Ah, <tik> uh, saya rasa cakerdilnya saya kat sini uh, sebelah sebelah saya ni speaker speaker yang sangat hebat. Uh, biasa saya cakap uh, kat radio seorang seorang. Uh, macam hari ni ramai nyurang. Uh, jadi uh, apa kata rasanya semua dah tak sabar kan? Kita nak mulakan terus uh, dengan topik-topik kita. Uh, yang mana insyaAllah uh, Soba pada hari ini uh, Sesi yang kita adakan hari ini uh, Dapat membantu anda Tingkatkan lagi bisnes anda Jadi untuk tidak membuang masa Apa kata uh, untuk topik yang pertama Mengenai pembiayaan Dan geran yang boleh dimohon oleh PKS Jadi uh, tadi pun kita dah Borak-borak pasal ni kan <coughs> Jadi kita nak tanya uh, untuk memulakan topik ini Mungkin Encik Fauzi dari RHB uh, Mungkin boleh sentuh sikit Mengenai pembiayaan lah Orang bank kan? Okay. Uh, Assalamualaikum. Uh, basically, uh, i, uh, dari segi pembiayaan uh, bagi pihak bank uh, di pasaran Malaysia, basically kami mempunyai uh, spektrum uh, produk pembiayaan yang yang agak luas, uh, yang boleh menepati uh, permintaan daripada pihak PKS. Uh, Tradisional uh, pembiayaan seperti uh, overdraft untuk wang pusingan, uh, export proceeds financing. Kepada yang lebih kompleks yang memerlukan uh, uh, assessment yang mendalam uh, uh, pun uh, kita ada. Uh, cuma bila pihak PKS approach banks untuk pembiayaan, basically uh, tujuan kita ialah untuk uh, menepati justifikasi kenapa perlu pembiayaan tersebut dan uh, bagaimana pihak PKS boleh membayar balik uh, in terms of uh, cost of borrowing. Uh, dari segi uh, dana uh, dari segi kos peminjaman, uh, pihak bank dia ada dua options. Dia akan menggunakan kalau kata dia pakai dana yang pihak bank sendiri punya dan dia akan pack against uh, BRR. Tapi pihak kerajaan uh, dalam effort untuk mempromotkan uh, PKS perkembangan PKS, mereka menyediakan uh, juga dana-dana uh, direct daripada Bank negara Malaysia. Yang pihak bank sebagai ejen akan uh, me, uh, memproses uh, permohonan tersebut Dengan menggunakan dana daripada Bank Negara Malaysia Yang pada pihak PKS, benefit dia adalah kos peminjaman, peminjaman itu adalah jauh lebih murah daripada menggunakan dana bank uh, Jadi responsibility pihak bank uh, adalah untuk mempromosikan, untuk createkan awareness pada pihak PKS Untuk datang ke depan uh, dan uh, grab uh, peluang-peluang tersebut lah dari segi pembiayaan. Ya. Yeah. Senang tak nak apply? Okey. Ha <laughs> ah, itu yang kita nak tahu kan. Ha ah, apa dia punya syarat-syarat tu? Sekarang uh, sekarang buat masa sekarang ni macam pihak bank uh, RHB sendiri uh, sebab kita faham cabaran-cabaran uh, dalam uh, membuat pinjaman. Sebagai contoh dokumen yang kompleks, uh, tak ada tak ada engagement lambat daripada pihak bank. Uh, pihak bank uh, pihak RHB uh, telah mengeluarkan satu produk yang sudah berada di pasaran lebih kurang 2 tahun dah online financing uh, of course dia punya limit only cuma untuk 1 juta uh, uh, customer boleh upload apps uh, daripada handphone upload IC dengan uh, current account statement untuk 6 bulan uh, artificial intelligence akan assess applications tu dan kalau kata approve decision dalam masa 20, uh, sorry dalam masa 48 jam dan disbursement dalam masa 5 hari. Uh, dan uh, produk aplikasi online financing ini telah membantu RHB specifically lah uh, untuk mengembangkan segmen tanpa menggunakan terlalu banyak human uh, engagement. Uh, itu adalah satu cara produk yang kami tahu keadaan semasa cabaran yang dihadapi oleh PKS. Jadi kami keluarkan produk ini untuk meminimumkan cabaran-cabaran yang pihak PKS selalu lah dalam buat permohonan bank. Ya. mereka tidak blacklist. lah. Ah kan? itu itu <laughs> uh, bihanis kita ada kita ada parameter yang kena lepastilah. Tapi untuk memudahkan pembiayaan kalau kata baru nak mula uh, meminjam, mm -mm. track record at least ada satu tahun, gunakan RHB punya online financing yang akan yang saya akan sentuh dalam sesi yang kemudian nantilah. Ha. Ya. Okey. Baik. Right. Ada lagi nak Kongsikan okay. tak ada okey mungkin uh, encik azman uh, nak tambah apa-apa ke dari segi kewangan uh, dari CGC okay. sendiri saya ingin tambahlah uh, boleh dengar ya semua okey terima kasih uh, saya ingin tambah macam mana untuk mendapatkan uh, pinjaman uh, kewangan lah. okey sebelum itu saya nak terangkan sedikit sebanyak uh, apakah itu CGC, Credit Guarantee Corporation Malaysia Sdn Bhd Uh, dulu kita tak berapa uh, prominent sekarang banyak advertisement uh, daripada beberapa tahun lepas kita letak dalam billboard dalam apa ni uh, dalam kita punya uh, website dan juga uh, advertisement uh, ramai yang telah mengenali CGC CGC adalah sebuah agensi di bawah bank negara via 70 78 78% uh, di dipegang oleh bank negara dan selebihnya oleh bank-bank tempatan tujuan kita ialah untuk menolong PKS yang kecil dan sederhana. Tujuan ya, eh, kita punya misi dan visi kita ialah untuk menolong PKS yang kecil yang mana kalau dia pergi bank tu dia tak dapat, dia ta mungkin tak dapat pinjaman kerana mungkin tidak cukup uh, dia punya track record, mungkin tak cukup dia punya uh, security dan sebagainya kan. So Uh, the bank can masih boleh proses dan rujuk kepada kita untuk kita bagi garanti. So kita actually bagi garanti untuk PKS mendapatkan pinjaman ataupun financing daripada pihak bank. So jangan datang terus kepada kita sebab so kita hanya bagi garanti tu to, to the bank. Uh, what you can do is kalau tak dapat pinjaman tu you can ask the bank boleh tak dapatkan garanti daripada CGC. InsyaAllah kita akan, kita tengok kalau tak blacklist, biasanya lah tak blacklist, situasi okey Kita akan bagi kita punya guarantee untuk pihak bank memajukan dan approve financing kepada PKS So ini memang kita punya mandate daripada kerajaan begitu Sebagai historically, kita dah just turn 51 tahun, bulan tujuh lepas lah, so dalam jangka masa waktu itu kita telah membagi sebanyak 93.4 bilion kepada lebih kurang 600 uh, 520,000 SME dalam masa 51 tahun itulah. Jadi itulah salah satu daripada option untuk PKS mendapatkan financing. Uh, itu daripada salah satunya untuk mendapatkan financing. Tapi kalau untuk developmental tu, I will cover in another topic so I'll uh, give back to the peng pengacara. Okay, terima kasih Encik Azman. Jadi kita nak uh, terus ke bahagian matriks pula. Uh, macam Encik Izzwani. Mungkin dari matrix sendiri ada tak mana-mana geran yang ingin diperkenalkan kepada peserta-peserta kita pada hari ini. macam mana Alright. nak turut serta bersama-sama dengan matrix uh -huh. untuk produk-produk mereka ni? Betul Okay, Terima kasih Cik Pia. So ah uh, matrix ni kalau ada lagi yang tak tahu kami adalah satu agensi promosi ekspor negara di bawah Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI ya. So kami ni memang dimandatkan untuk tolong syarikat Malaysia terutama sekali PKS untuk pergi ke luar negara. So sebelum tu saya nak tanya, siapa kat sini dah ahli Madrid? Ah okey, so I ada 90% nak kena jadi member lepas ni ya. Alright. JB tu the Star Lab terus terus apa? Terus tanya pembiayaan terus kan. So kami ni kita ada a few hot cakes lah dekat Madrid. Kami dalam bentuk grant. Kami ada still ada grants yang kita tolong nak bawa syarikat Malaysia ke luar negara. So salah satu grant hot cake kami goreng pisang panas adalah grant pembangunan pasaran. okay? MDG. So MDG ni kami bagi syarikat about 300,000, 300,000 per lifetime untuk untuk you masuk event overseas, right? So you boleh masuk event, conference overseas, uh, conference uh, apa pameran perdagangan di Malaysia yang endorse oleh MATRADE so you dapat uh, claim balik lah your your participation tu, alright? So just sebelum saya nak elaborate lagi, like I said, dia goreng pisang panas. Tahun ni companies all out keluar negara, so dah budget tu dah tinggal sikit. Kami tiada tahu nak ada dapat budget baru ya. Yeah? So the, so kalau you pergi misalnya kata you masuk sesuatu event uh, boleh keluar negara you boleh claim nak bayar booth bayar hotel bayar flight so kita boleh tolong tu semua so up to 300000 so gerani dengan harapan uh, siapa yang belum mengekspor tu kita nak tolong you lah ya yeah? nak push you ke luar negara so at least you dapat jumpa buyer baru di luar negara so daripada situ habis 300000 tu tak boleh dah lah Then you hopefully you dah ada buyer, you dah jumpa, you dah boleh sustain lah kan, your export journey tu nanti. So second grant yang kami ada untuk syarikat perkhidmatan, kami panggil services export fund, SEF. So yang ni lebih sikit kami bagi sebab services, so kami bagi 4.3 million. Tapi kebanyakannya uh, services ni banyak kepada uh, elemen project base. Yeah? So if you are services companies yang you nak let's say tender, nak participate dalam tender, ada projek kat luar negara yang you nak kena manage. So ini semua aktiviti-aktiviti di bawah SEF ni kami cuba cover. Contoh-contohnya, you nak pergi bid tender projek tu, you nak kena pergi luar negara tu. Claim you boleh buat claim travelling tu. Alright? Kalau you ada dah dapat tender tu, you nak kena buka office dekat situ, you boleh claim nak buka office tu selama satu tahun daripada SEF. So kita tolong syarikat services. Sebab dia services ni dia tak macam uh, produk. You ada pameran, you boleh buat. So services ni is a bit, a uh, bit more technical, lain sikit cara nak promosi. So kita tolonglah ada banyak um, activity di bawah SEF tu yang kami tolong. Ada macam-macam. Lepas tu kami juga tolong juga syarikat yang kecil-kecil. Okay, di sini juga saya nak ingatkan ramai ingat matrik ni tolong syarikat besar-besar je. tak, kami also tolong syarikat kecil-kecil. So kita tolong syarikat kecil-kecil ni starting dengan e-commerce. Okey, sekarang ni kepentingan untuk you masuk e-commerce tu dah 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 memang kena wajib kena ada ya Yes, a product especially if you have a product, you kena dah promote yourself di dalam e-commerce platform di luar negara especially. So kita tolong syarikat, kita bagi satu dan uh, grant untuk you on board ke e-commerce platform tu. So kita bagi RM5,000 dekat situ. Lepas tu bila you dah masuk e-commerce platform tu, you nak kena buat training kan, digital marketing, ambil gambar, ambil video. Kita bagi you lagi RM20,000 lagi. Alright, so as a grant. Ini semua grant ya, bukan pembiayaan, bukan loan. So lagi, lagi sekali saya nak ingatkan lagi first come first serve kami ni hot cake banyak apa banyak apa companies dah minta so towards the end ni memang dah tinggal sikit dah right okey so itu grant-grant yang yang kami ada but at the same time kami juga kita panggil ada program khas matrik di sini selalu kita bila member matrik yang join kami kami akan select companies yang usually new exporter ya pengeksport baru yang bila kita tengok you mungkin tak pernah lagi export ataupun you mungkin ada satu dua negara yang you masuk you baru nak masuk so kita tengok kalau you ada potensi kita serapkan dalam kita punya program khas so customized program ni kita ada bagi lagi grant so dalam bentuk contoh kita ada program bumi putra Wanita dan belia kita tolong kita bagi 100000 dalam masa tiga tahun kita bayarkan you participation ke luar negara right uh, itu untuk tiga program tu. Sebab itu, kami ada mid tier development program. Mid tier ni bila you syarikat you dah membuat uh, perjualan apa jualan lebih daripada 50 juta setahun, you dah di dalam kategori syarikat pertengahan which is mid tier company. Kami juga ada program for mid-tier company. Selalunya mid-tier company ni dia dah keluar negara. Dia dah ada banyak dah market-market dia. Tapi mungkin ada satu dua market yang dia perlukan pertolongan. Right? To penetrate that market, branding dia ke. So kami create 9 bulan punya program untuk mid-tier company ni. Yang kita tolong, kita partner dengan Deloitte, syarikat consulting company. Untuk tolong company ni curate. Create satu program untuk dia je, untuk you je. So kita akan tengoklah apa yang you perlu. You nak um, lebihkan promosi kat, uh, kat certain area, kat certain negara, ataupun you nak uh, ubahkan sikit uh, how you nak masuk certain negara tu, mungkin branding you ke, yang you nak perlu pertolongan, Itu kita tolong-tolong daripada segi-segi itu -segi, segi semualah. So itu semua dalam bentuk grant. Uh, so but like I said, um, matrik ni we work on uh, government punya apa finance. So in the end, kalau duit tu ada datang kat kita kita dapat dapatlah kalau tak ada tak ada lah. so as you said is first come first serve dia ada kuota ke maksudnya macam uh, setiap geran nak diberi tu kan so ada kuota dia ada terhad untuk berapa orang berapa syarikat tengok, dia tengok dia buat company kena claim so maknanya contoh yang market development grant tu okay, let's say you masuk satu event contoh bulan 9 ni kita ada event Malaysian International Halal Showcase so you masuk event tu dalam masa sebulan you kena claim apa cost tu booth cost dia Uh, kalau you daripada apa apa booth cost let's say lah harga dia 5000 ah uh, then you kena claim dalam masa sebulan so so duit yang you dapat uh, by right, by right, 300000 tu claim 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 sampai 300000 you dah tak dapat lah so that's how it works reimbursable ah uh, dia claim balik Okay, terima kasih Cik Izwani. Baik kita nak tanyakan ha, kita punya ni Uh, bagi peluang untuk uh, Mr Eugene pula ya. So, sebagai uh, sebuah syarikat logistik, uh, kita tahu waktu COVID uh, memang terjejas dan sangat-sangat terkesan lagi-lagilah uh, ada kilang yang tak boleh nak beroperasi. Okey, jadi waktu tu bagaimana anda mengendalikan uh, perniagaan anda dan memastikan ia berjalan dengan lancar? Okey, terima kasih Japya. Uh, um So maybe audience akan bertanya kenapa pihak logistik ni duduk sebelah uh, bank dengan <laughs> dengan matrik kan. So uh, saya saya tak ada grant dengan dana untuk ditawarkan lah. Tapi apa yang saya beritahukan ialah pengalaman kami selama selama dua tahun yang lepas ni and then also maybe dalam soalan-soalan yang seterusnya. Tapi uh, untuk menjawab soalan tu uh, pada tahun 2020 uh, that time kerana PKT menyokong banyak pengilang kereta yang memasang kereta, so pada masa tu pemasangan kereta telah diberhentikan So masa dalam beberapa bulan pada permulaan MCO memang tak ada aktiviti langsung. Kami hanya ada maybe penyimpanan stok-stok mereka saja, tapi tak ada keluar masuk dalam bidang logistik ni kami uh, pendapatan kami mesti daripada uh, penyimpanan pergudangan dan juga handling lah masuk in in and out masa beberapa bulan tu memang tak ada tak ada handling langsung so masa tu uh, nasib baik uh, kami ada kerajaan yang prihatin uh, mereka menawarkan wage subsidy program so selama enam bulan tu uh, kami dapat uh, subsidi i think the time sebanyak se setiap pekerja ratus untuk enam bulan. So kalau uh, sesiapa SME ataupun uh, yang mana mana kilang yang ada pega, uh, pekerja seramai 300, 200, you, you boleh bayangkan, you buat buat kira-kira saja lah. Subsidi itu boleh sampai satu juta. So that time masa tu memang uh, nasib baiklah dan uh, kami berterima kasih pada kerajaan pun. That time kami menerima uh, subsidi wage subsidi ini. So ah uh, that that time uh, actually financing pun cash flow is uh, is is very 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 critical. So that's that's why masa tu nasib baik ada wage subsidi ni untuk kami ah uh, menangani masa tu. Masa yang paling kritikal lah. And then I think masa tu is first time in our life. Tak tahu what is the outcome lepas tu. Uh, even kami pun we are fearful of our life soon. Ada tak kita akan dapat uh, hidup lepas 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 this few months ka, uh, and so on. So a lot of uncertainty. Uh, but uh, dengan dana, uh, dengan grant ni dah, dah subsidi dari subsidi daripada kerajaan memang memang membantu lah uh, for PKT. So kita akan ke uh, topik yang kedua. Okay, kalau tadi dah uh, untuk topik pertama mengenai harap klien semua untuk topik yang pertama tadi pembiayaan dan geran abang jangan angguk-angguk <laughs> je okey jadi kita ke subtopik yang kedua iaitu jaringan dan kerjasama strategik pelibatan dalam acara perdagangan dan jaringan sosial untuk memperkukuh hubungan serta memperoleh maklumat penting industri jadi kita nak tanyakan kepada Mr Eugene PKT Logistic Group Uh, dah lama jadi penaja untuk soba uh, pada tahun 2012 uh, sejak tahun tu jadi bagaimana uh, mungkin uh, Mr Eugene boleh kongsi pengalaman anda bersama soba dan apa lagi anda boleh kongsikan dengan peserta-peserta pada hari ini silakan okey sejak 2012 uh, memang i think PKT telah uh, memenangi dua kali 2012 dengan 2013 Lepas tu, I think Star sudah kata, eh tak boleh lah, tak boleh selalu you <laughs> mengaut semua, semua hadiah kan. <laughs> Tapi uh, untuk CEO kami, uh, Dato' Sri Michael Teo, uh, dia memang menyokong pro program ni kerana dia nampak manfaat daripada program ni lah. Actually, uh, uh, manfaat yang paling ketara lah ialah networking. Uh, so, lepas event ni, tolong network, network sikit lah. I think dari sana, Uh, semua SME boleh kongsikan pengalaman mereka, uh, especially dari segi perjalanan uh, entrepreneur, entrepreneurship. So macam CEO saya dia selalu menitikberatkan CSR. Uh, sebelum yang wave ESG ini berlaku dari 2012, 2012 uh, 2013 dia dah start program-program yang unik seperti sekarang sudah jadi branding anak belajar ibu bekerja maybe antara audiens yang pernah dengar ni so konsep dia uh, bila ibu uh, an anak sudah masuk sekolah uh, let's say dia be belajar pada sebelah pagi then mak dia senang sikit dia boleh datang ke warehouse kami untuk kerja so untuk HQ kami yang ber bertempat di uh, sebelah kesas dan jalan kebun Memang banyak kampung-kampung yang mengelilingi gudang kami. So dari sana kami mengambil banyak uh, ramai ibu uh, dan, dan uh, housewife untuk bekerja di uh, warehouse kami. So ini membantu kami mengurangkan uh, tenaga pekerja asing dan juga semua ibu ni uh, sementara mereka sometimes mereka ambil take a break lah from from working full time masa nak mendidik anak kan. So that time dia punya CV takkan kosong. Dia masih boleh tunjuk saya ada pengalaman ni uh, buat picking, buat stock take dan sebagainya. So lepas bila anak sudah besar then dia boleh tunjuk okay saya ada skill-skill yang yang saya boleh uh, menampil. And that time rasa nak dia nak balik ke full time employment senang. So this is one program yang kita buat uh, uh, yang yang unique. Uh, actually saya pun Terlupa apa soalan tu tadi <laughs> sudah so carried away pengalaman ini. bersama dengan soba jadi uh, mungkin apa lagi yang uh, okay, so uh, mesti Eugene boleh kongsi lah okay, so sepanjang that bersama soba. So okay tadi saya, saya sudah dah uh, uh, distracted terangkan program tu. So this kind of program CEO saya dia suka berkongsikan. kerana kalau satu syarikat saja buat begini tak cukup kami nak Ramai lagi syarikat, banyak lagi syarikat yang mengikut trend ni, mengikut uh, perbuatan ni. So that's why setiap kali masa kita ada uh, event SOBA, uh, kita mesti mengambil peluang untuk mengkongsikan dia. supaya syarikat-syarikat uh, lain SME boleh ikut apa yang kita buat. So bukan saja program ni ada program-program lain. So masa kita networking saya boleh kongsikan lagi lah untuk kita apa dapatkan ilmu sebenarnya baik baik kita nak ke Encik Izwani iaitu Madrid mempunyai banyak pejabat di seluruh dunia dan Cik Piah ingat ada satu artikel ni iaitu tentang Madrid mengetuai delegasi Malaysia yang terdiri daripada PKS ke Silicon Valley dan untuk pengetahuan anda Silicon Valley adalah hub teknologi Amerika, ibu pejabat Facebook dan Apple terletak di sana. Jadi, um, bagaimana uh, PKs uh, kita boleh dapat faedah-faedah uh, dari Madrid? Bagaimana nak terlibat uh, kan? Manangkan memang aktif kan pasarkan produk-produk kita ke luar sana. Jadi mungkin uh, mereka berminat macam mana tu. Okay, uh, itu adalah salah satu event yang Matrid organise di luar negara. So kita ni sebagai agensi promosi ekspor negara, uh, Madrid banyak organisekan uh, event kat luar negara ataupun kita sertai. Kalau you tengok kat luar negara, kalau ada Malaysia Pavilion di sesuatu negara tu, memang selalunya bawah di bawah Matrid lah. So kita buat, uh, kita masuk uh, pameran perdagangan, kita buat misi perdagangan, kita buat business networking, kita buat business matching. So itu semua ada event-event kami, uh, event -event kami yang Buat di Malaysia dan di luar negara kadang-kadang kita panggil uh, apa? macam Mihas ni nanti Malaysia International Hala Showcase kita bawa bawa 230 buyer datang alright untuk jumpa dengan Malaysian matchingkan dengan Malaysian companies bila kami di luar sana sebagai contoh saya nak share saya pernah jadi persetujuan jaya perdagangan trade commissioner di dua negara so saya pernah berada di Chile dan di Hong Kong. So bila kita kat luar sana kita banyak buat event di mana kita akan buat networking. So kita banyak berkolaborasi dengan organ asasi luar negara, kita banyak jumpa, kita punya tugas juga untuk cari buyer kat luar negara sana. So kat matrik ni kita banyak database buyers ya kalau you nak tahu. So daripada situ kita punya matrik member yang kalau you join matrik, ini ada benefit-benefit yang you akan dapat. You akan di invited di event-event tersebut so you boleh masuk. So daripada sini apa yang saya nak cakap ni bila kita buat tu kita networking so you meet a lot of people you interact with government you interact with potential buyers you interact among yourself you berbual sesama sendiri for all you know the event ni you sesama sendiri pun boleh Maybe supply to each other who, Kalau you tak tahu You tak tanya kan So these are the things yang uh, Bila buat networking tu Always have that in mind So bila kita Bila di luar negara lagi satu Maybe it's a Malaysian in ke Yang kita shy-shy Segan-segan Nak approach people Tak nak berbual-bual kadang, kadang Malaysia ni Bila kita buat networking Satu Malaysia Satu je kat situ Yang lain-lain kat situ You have to admit kan right? Selalu macam tu So daripada situ Kita nak galakkan lah You go out and talk Kadang-kadang uh, jaga booth uh, Make sure sediakan uh, card betul-betul katalog -betul, bawa uh, equip yourself with all the information uh, bila kita kita masuk event overseas tu kita selalu galakkan owner tu sendiri pergi bawa satu staff jangan pergi seorang-seorang ataupun janganlah hantar staff yang mungkin tak boleh nak buat decision bila you pergi participate event overseas yang datang tu buyer yang datang tu they ask a lot of things kan dia tanya harga dia tanya capacity you product you macam mana kenapa you buat so bila you bagi staff-staff you pergi it's a bit hard tau you nak jawab and company tu pun macam uncertain jawapan tu dia tak dapat so pentingnya you sendiri as a business owner pergi masuk event-event ni semua, pergi tengok, pergi participate, pergi jumpa all these people, not just untuk betul-betul terangkan pasal product or services you, but you also can learn from people, from buyers. Oh, dia nak ni angle. Kenapa dia nak dia nak beli produk you? Produk you tu tak bersesuaian pada pada dia sebab apa? So it's not just networking nak business. It's just knowledge yang you dapat tu so, tu pentingnya lah benda-benda ni semua yang kita kita nak terapkan kan so macam atred kita buat networking kita also engage dengan government business-business uh, yang kami jumpa tu kami boleh tahu dia nak produk apa so bila kita dapatkan buyer kita cepat-cepat kita cari Malaysian company siapa kita nak match kan. So itu benefit kita. Bila kita di luar negara sana, kami buat market intelligence. We go out, kita kita jumpa apa uh, organisasi, kita dapatkan maklumat. So maklumat-maklumat pasal regulation market demand. So kita pun ada sistem-sistem kita, uh, information sistem kita yang kita masukkan all this information dalam tu. So in the end apa yang kami buat tu benefit uh, PKS sendiri. So dari situ uh, sebagai ahli matrik, bila you join matrik, you dapatlah access all this maklumat. alright, So uh, jangan fikir Uh, nak jadi matrik ni, uh, okay, fikir nak grant saja. Tapi maklumat-maklumat lain yang you boleh dapat. Dan of, of course like, like, networking tu untuk sesama sendiri juga kan. Masing-masing boleh tolong each other actually for your own business. Supaya uh, uh, nak tambah. Uh, silakan. We think as to networking ni kita sebenarnya di CGC ada uh, developmental program di mana kita buat financial uh, advice dan juga non-financial Kiat non uh, non-financial advice lah. Uh, Kita punya uh, networking event. We have a monthly networking event. Uh, the objective is the same lah. I mean like, you know, meet your meet uh, other customers. You know, meet friends and maybe who knows? It could be your your supplier or your uh, maybe client or sub. Uh, we have this event. Uh, we started it this year. It's called networking event lah uh you can uh, layari kita punya website and look for it and uh register lah it's free it's free of charge and uh, dalam uh, networking event tu be ada jemput lah ada uh, apa ni uh, orang untuk uh, industry expert untuk give some talk as well so do uh, visit our website and register untuk our networking event Tuan okay, terbantuan lah kan kadang-kadang kita rasa malu nak bertanya. Tuan kata malu bertanya sesak jalan kan. Aa, jadi untuk kita punya bisnes nak berkembang lebih jauh kita sendiri pun kena kembangkan diri kita. Okey baik uh, terus uh, seterusnya uh, macam kita tahu RHB Bank uh, banyak terlibat dalam pameran-pameran dan juga uh, banyak jadi penaja untuk acara-acara kan. Jadi mungkin apa agaknya manfaat yang dapat dari acara-acara itu mungkin. Uh, uh Encik Azman boleh kongsi kan? Ah Fauzi, Cik Azman yang sana. Okey, minta maaf. Cik uh, Fauzi. Ya, bagi pihak RHB, uh, kami punya role bukan setakat nak bagi pembiayaan. Uh, kami juga provide advisory services. Uh, macam yang panelis lain petik, networking memang memang terlampau penting. Dari segi uh, sekarang ramai uh, uh, pasaran bercakap pasal sharing economy so RHB punya role uh, kami pun ada kami punya uh, event yang sendiri uh, within our punya portfolio of uh, uh, pengguna uh, yang mana kami buat benchmarking juga uh, kami kami matchkan uh, certain sector, kami promotekan uh, the idea uh, sharing economy uh, supaya kita punya client akan uh, mendapat benefit uh, daripada, daripada segi R&D daripada segi Uh, peluang pasaran yang mungkin kalau kata dibuat sendiri tak terjangkau tapi kalau kata dia boleh kita matchkan dengan ada customer yang lain yang kami kenal yang kami tahu integriti mereka berdua mereka mungkin boleh menjangkau lebih daripada apa yang dia pernah fikirlah jadi uh, the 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 benefit memang terlampau peluang-peluang daripada sharing economy ini memang kami promotekan sebab kami nampak memang memang itu adalah satu peluang yang pihak PKS Uh, sepatutnya tengok secara serius lah. Uh, dari segi sponsorship, uh, uh, of course kami ada banyak collaborations dengan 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 association. Uh, kami ada 10 region dalam Malaysia, dan 10 region tu mesti ada aktiviti yang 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 kerap untuk kami uh, engage dengan PKS. Kalau buat sendiri shop sendiri kami uh, kami memang terpaksa engage dengan PKS supaya kami tahu kehendak dan kami boleh tailor made apa produk yang sesuai untuk PKS lah. Kami punya uh, tagline pun together we progress memang intention kami memang bukan setakat bagi pinjaman tapi ada social responsibility juga yang kami kena uh, perform uh, dalam uh, SME space, ruang-ruang SME. Ya. Ah uh, boleh silakan Mr Eugene. Okay, so uh, Actually networking ni dia bukan saja nak, nak padankan supplier dengan buyer ataupun uh, uh, untuk berkongsikan ilmu. Actually just the thought that sebagai pengusaha sebagai SME, actually uh, perjalanan tu memang sengit lah, memang susah lah. Knowing that you are not alone, that apa yang you mengalami yang yang you kena uh, Uh, mengatasi apa-apa cabaran. Ada ramai juga SME yang mengalami benda yang sama. Just like just now bila saya duduk sini baru saya tahu actually semua panelis pun tak berapa pandai sangat dengan istilah bahasa. So I pun rasa eh okay, saya tak bersorangan. So this this mental support saya rasa pun penting juga. Ya. Yeah. Mungkin ada tambahan dari Encik Azman itsed it uh, networking just now uh, yang kita dalam uh, sedia maklum bahawa kita punya prophet pun also says that you know uh, if you hang out with five people you become that five people lah so that's how it goes yeah uh, is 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 uh, kita memang sepatutnya sentiasa uh, network uh, dari uh not just formal but as for informal networking that's very important to uncover business opportunities uh. right boleh bagi tips networking yang bagus yang bagaimana mungkin ada tambahan dari uh, Cik Izwani sendiri Net networking yang bagus pada saya uh, be confident lah kan itu that's i mean uh, confidence tu kena ada yang membolehkan you berani untuk berjumpa orang Alright, but the good networking also you kena make sure you bawa card card lah kan name card tu lah itu as basic as that jangan lupa orang uh, don't be surprised banyak orang terlupa nak kat siapa kat sini lupa bawa card saya sendiri wanna lupa bawa card ha kadang-kadang tapi hari ni saya bawa lah right. tapi itulah dia right it's as basic as that actually you are in a group with a group of people yang mungkin ada potential for your business kan tapi you terlupa nak bawa card kan sayang tu right you miss miss opportunity So ni kan kalau you pergi ke luar negara dan you buka booth and these people comes to your booth and you tak cukup bawa kad you. Ah, kan benda ni company when people want a source for your product dia you nak cepat tau maklumat ni. Ah kita tak boleh lambat, kita kena cepat. Kan dalam masa kita galakkan dalam masa tiga hari bekerja reply you kat overseas tu make sure ada your support apa uh, people support team dekat HQ untuk balaskan email you sebab mungkin boy as a boss you kena pergi negara ni you kena pergi negara ni kan tapi ada support team dapat je inquiry okey they want this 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 team kat malaysia cepat-cepat support so it is good to to be ready be prepared dengan information you especially dalam konteks kita nak promosi export lah kan you have to have those information sebab kalau tak ada dia nampak macam you tak bersedia bila you tak bersedia, company pun as a buyer tengok you, dia ni nak ke tak buat bisnes ni? Kan? Ha, kan? You, you I have to tell you true, banyak company banyak bila saya dekat Hong Kong dulu especially, kita beria ni, kita nak tolong company Malaysia, kita bagi, kita email kat buyer tu, okay, this company interested nak jual produk di luar negara. Tapi, lagi seminggu tak balas-balas, dua minggu tak balas-balas email tu. It's a bit disheartened lah kan, you nak tolong tapi company macam nak tanah nak je. So macam mana? So, kita kadang-kadang kalau satu kali you buat kita bagi can, dua kali you buat kita bagi can, tiga kali you buat kita dah tak promote dah. Sebab apa? Kita tak nak um, image tu. Sebab buyer ni dia penting tau sebab bila dia tengok je ada consistent company tak tak response bila bercakap pun tak tak sincere dia dah tak nak dah deal dengan dia so nanti takut dia generalize kan dia kata oh inilah Malaysian exporter macam ni ah so kita memainkan peranan juga untuk jaga image tu so itulah yang yang at least saya nak cadangkan kalau boleh especially nak export jangan lupa kad jangan lupa katalog tu semua penting okey terima kasih cik Izwani clear ya yeah? okey kita nak terus uh, ke ESG jadi memang rasanya topik yang hangat juga di negeri barat sana. Jadi kita nak tanyakan dulu PKT Logistik sentiasa apakah mengenai isu ini dan mungkin Mr. Eugene akan berkongsi bagaimana PKS boleh memulakan perjalanan ESG ini. Actually ESG ini dengar macam oh ini benda pelik, benda asing lah. Tapi uh, sebenarnya actually makes financial sense ESG ESG bukan kata nak you buat uh, program yang akan just uh, mengeluarkan duit tanpa hasil uh, benda simple macam I I just give example uh, now ni I know fleet nama dia Armada okay kami ada satu fleet truck actually bila dua tahun lepas kami telah memulai uh, inisiatif untuk mengurangkan penggunaan diesel. Okey, salah satu langkah yang simple memastikan semua driver pergi check pressure tyre. Selalu kita nasihat kami sendiri, eh, mesti check tyre pressure. Tapi lupa nak bagi tahu driver. So pada tahun tu kami start langkah tu dan kita memastikan se sebelum membawa lori pada mas pagi pergi check tire pressure. So dengan mengambil langkah yang simple ni so kami nampak pengurangan penggunaan diesel yang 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 ketara agak ketara juga. Okey then lepas dapat oh dapat hasil dapat nampak kesan dia. Dan kami start inisiatif yang kedua. Okey bila uh, banyak antara lori kami, dia tak ada airfoil. I don't know uh, SME yang ada lori kan. Dia tak ada airfoil, dia macam topi lah. Untuk mengurangkan uh, air wind resistance. So, lori yang tak ada, kami pasangkan. Then, inisiatif ni, nampak juga kesan dia. So, actually, pengurangan penggunaan diesel, inilah ESG. So, bukan kata benda benda asing, benda benda yang pelik, benda yang baru. Bila uh, itu saya bincang dengan seorang uh, uh, pakar ESG lah, dia kata, ya inilah inisiatif ESG. So especially sekarang, maybe ESG dia dia memerlukan kami untuk uh, trace uh, penggunaan dia berapa, lepas menggunakan inisiatif ni uh, kesannya berapa, Rekodkan supaya dia boleh dilaporkan. So segala ni kami sudah lakukan. Lah. So actually ESG ni memang make financial sense because penggunaan diesel bila kurang jimatlah duit that's all so that's why i think esg uh, tak payah tak agak-agak lah esg is is should be natural should be something that uh, semua sme uh, boleh lakukan bukan susah Uh, uh konteks uh, ekspor saya nak agree lah Eugene cakap Uh, di dalam konteks ekspor ni, uh, kita dah dapat banyak buyer sekarang memang dah cari company yang sustainable. Alright, kalau you tak tak start sustainable uh, your sustainable readiness tak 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 start lagi, you are, you akan ketinggalan itu as, as as honest as i can tell you now sebab dah mula dan kita pun dah asingkan company yang ada green certification yang ada sustainable products bagi contoh jumpa Datuk uh, Datuk Donald tu dia dah buat green packaging ya Datuk Donald so learn from sustainable uh, from uh, Datuk Donald he makes sustainable packaging and dia tahu sekarang pun it helps his company. So what I'm trying to saying here when it comes to sustainable dia bukan dalam kontak green green je. Tapi dalam 17 SDG sustainable development goals tu ada 17. Kalau you adopt di dalam 17-17 tu, let's say I'm sure a lot of you tolong wanita single, maybe ada produk you, you tolong PKS kecil-kecil untuk you buat, You tell it, you tulis di dalam website you, you buat tu semua. Buyer tengok ni semua tau. You tell, you you ceritakan apa you dah buat, CSR apa yang you dah buat. That complies in the SDG as well. You tengok 17 SDG tu, I'm sure at least you kau comply satu. Kalau tak semua, mungkin you tak buat green, you tak ready lagi nak tukar kan, produk you jadi green. It's a lot of work to to change it to 100% green. But other things, look at other things that you can do yang actually buyer di luar sana tu Actually appreciate that, and dia membuatkan dia akan nak hire you juga, nak ambil you as a partner. So these are the things yang konteks yang you tengok. That not just green, but under the SDG goals, 17 SDG goals tu. Okay, tambahan dari uh, Encik Azman ada tambahan. Okay, uh, ESG ni is a big topic lah. Uh, I, uh, I will take it from daripada perspektif uh, financial industry lah ya. Yeah. Uh, kita dari 2015 tu Paris accord di mana ramai negara sign the signatory we sign it in, in 2016 and become actually we adopted in our parliament lah so with the intention untuk reduce kita punya maximum uh, apa ni uh, naik dar temperature tu not more than 1.5% uh, centigrade Uh, by 2050 is net zero lah. So what it mean is, what it means to to to, to us, uh, it means to if if we don't adopt this, then we will not be able to sell to sell to uh, countries outside the country yang mana dah adopt uh, green. So siapa yang uh, really take care of this? The people who take care of this will be our central bank, central bank who really wants uh, our bankers to adopt. Uh, green uh, green initiative and by 2026 uh, it will be mandatory ada menjadi wajib kan untuk semua bank mematuhilah sekarang in fact uh, reporting tu dah start dah In fact, kalau pergi bank, bank dah start classify customer ni macam mana dia punya rating dia, 1, 2, 3, 4, 5 Different bank has got different way of uh, doing it, tapi mesti ada reporting lah. So reporting tu dah start uh, Kalau katakanlah kita masih belum green lagi, so the bank may rate us say antara 1 sampai 5 tu paling tak buat lah 5 Mungkin sekarang tak ada apa-apa, mungkin uh, mungkin maybe dua tahun akan datang 2026 di mana bank kena kena apa tu uh, adhere to this tu. Maybe the bank might say uh, increase the interest rate ke, maybe tak renew ke ataupun kurangkan ke, mungkin ada, mungkin ada. So uh, uh, by 2026 ni. Uh, di EU ataupun European Union akan menguatkuasakanlah Uh, carbon carbon tax uh, carbon tax eh, ataupun dia call it carbon border tax dalam bahasa Melayunya cukai sempadan karbon 2026 di mana uh, dia tak akan uh, beli kalau tak ada green certificate jadi macam mana kita nak dapatkan certification ni how do we pks how do we actually start how do we want to start from this uh, Start from the easiest first is to get of course the knowledge a lot of knowledge is being given i'm aware the banks are giving all these talk free cgc pun ada buat uh, talk free bank negara security commission you go to bank negara website securities commission website a lot of information on this. so get updated on the information and you as the uh, owner ataupun decision maker in the co uh, company ataupun syarikat uh, buatlah keputusan untuk mana mana kita nak start and then kita tengok apa yang kita nak apa yang kita nak ukur dan buat satu ukuran ber, ber, berpandukan dengan garis panduan daripada bank negara ataupun securities commission uh, securities commission i understand they will be going around uh, and not just big companies but also inviting pks to their seminars and they be, they have been going around uh, to talk about this esg lah and uh, kalau ada masa attend kalau tak pun ada go to their website and attend uh, there are some you know learning there and uh try to record what you are doing record kan and kalau, <coughs> and kalau boleh ambil certification lah tapi certification ni for you selling to local maybe not very what you call not very urgent for the time being but you still need to do because kalau dalam scope tiga tu atau what you call uh, anything that you export to EU nanti, kalau pun you tak export direct, you export to you give you sell to katakanlah, uh, another company that, that do it, anyone under the rantaian tu rantaian tu akan terkenal lah macam uh, if you are providing logistic, logistic will also be there. Uh, If you're providing some kind of services, some kind of uh, after-sales service, human resource, also is under the uh, reporting lah under reporting. So, tak boleh lari tak boleh lari. ESG. So, uh, where to start? Uh, actually you can uh, start by you know uh, I even this forum is a good way to start if you are not started and there's a lot of free what we call free uh, courses is young the well government agencies lah. so go for it lah. and and start where you can you start f start from small and uh, when you start from small later the certification can come much later lah. right okay, Saya okay. statement okay. Lah. Mm -hmm. so Kami sebagai pembekal uh, perkhidmatan logistik kan, uh, salah satu customer kami ialah syarikat dari US uh, dan Fortune 500. So, mereka telah memaksa raya PKT untuk sign uh, satu pledge, pledge untuk uh, menggunakan ESG dan sebagainya lah. So actually kami sudah rasakan gelombang ESG ini lah dari luar negeri. So if SME nak nak bekalkan perkhidmatan ataupun nak jual ke pasaran begini US dan Europe memang you kena mengharungi menghadapi this this ESG keperluan ESG ni lah. Okey, baik mungkin ada tambahan Cik Fauzi? Sikit sebelum ya, uh, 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 ESG ni memang kami dah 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 dah, dah engage dengan uh, PKS dah lamalah. Uh, kami uh, apabila kami engage dengan customer customer kami uh, ESG memang paling kurang 5 minit kena spend talking about uh, ESG. And uh, ada yang masih uh, belum rasa uh, timely lagi untuk adopt uh, Kami juga memberikan insentif Kalau kata you under ESG, benda yang nak buat tu uh, ESG related Dia punya differential uh, cost of pinjaman tu agak agak besar uh, Jadi memang kami, uh, ESG memang benda yang bagus Unt Pada pihak bank pula untuk encourage lagi kami bagi lagi insentif-insentif yang untuk mempromo mempromosikan uh, you punya adoption for ESG lah ya yeah. okey ya yeah. dah itu je itu saja aja nak add uh, nak bagi sikit contohlah real case scenario yang mana matrix dah dah come across kan sebagai contoh masa saya di Hong Kong there's one uh, top 3 big aluminium manufacturer dia buat untuk food packaging dia nak Uh, supplier daripada Malaysia Aluminium ingot mm. yeah, Yang nak buat aluminium So Ada about, Kami ada the list Sepuluh manufacturer Produce aluminium ingots But satu je Tapi satu je Kriteria dia Paling penting kriteria dia Dia nak aluminium ingot tu Buat hydro powered Right Satu je company yang buat Hydro Di Bintulu Alright Dan company tu sekarang Dapat satu billion sales Daripada company tu wow. That's how, how Sekali tu je kan dia sebab satu satu elemen tu je dia boleh comply dia dapat 1 billion US dollar punya sales that will last about 5 years lagi satu lagi satu kami punya punya case was that uh, dia nak plastic bag je right uh, it's a supermarket chain dia nak plastic bag plastic bag ramailah banyaklah syarikat Malaysia buat We gave the list and the procurement team datang Malaysia buatlah audit. Dia, dia penting ni semua syarikat besar besar ni bila dia nak procure dia akan buat auditing. Audit elemen dia inilah dia sustainable, recyclable those those uh, those elements right? Tiga je yang kita boleh shortlist kan, right? So these are the things yang kita lose out, lose out. Thailand dah be more competitive. Indonesia pun dah start ah ha, negara-negara lain you china lebih tengok pun ah dia dah start dah A lot of companies dia yang tak uh, environmentally friendly dia dah dia dah tutup dah right so these are the things yang uh, i i madret nak teraskan yang tekankan that if you don't start uh, adopting sustainability dalam your business you akan ketinggalan yeah. Okay. jadi rasanya ah uh, kita dah uh, kita punya fm dah uh, dah boleh kata buka soalan untuk peserta-peserta kita mungkin ada soalan yang anda nak tanyakan kepada speaker-speaker pada hari ini uh, Nanti kita bagi mic Silakan kenalkan diri mungkin dari mana dan uh, mulakan dengan soalan anda um, Hello, so uh, nama saya Afifasa Tiamat Qasim I'm from Innovate Laboratories Um, basically, we do a lot of laboratory services, uh, research consultancy, innovation, and science. Uh, I would like to ask, uh, so uh um, Miss Nor iswani. So I thought, like, Madrid mostly bantu those um, businesses with products, kan? Like for us that provide services, can you elaborate more on how do we promote our services to overseas and so on? So yeah. Okay, yes. Uh, I always get this question actually. So services ni, like I said, uh, very tricky skin to promote, right? Because uh, kita kena tahu apa services yang buat. If you are R&D training kan lagi lagi uh, a bit hard for for us to to promote, right? But as a company, you kena tahu siapa target market you. For Matrit ni, kita punya satu je problem kita. Kita kena jaga semua promotion of products products and services any merchandise export kita tolong dan services so but you are the player in that industry you tell us okay that's right we we do a lot of talking dengan kita punya members tell us okay apa sort of clients yang selalu you you engage with siapa potential clients you so daripada situ kami akan uh, work together with our overseas offices untuk, untuk identify. Sebagai contoh, R&D probably. In certain countries, certain R&D ni very costly dekat negara dia orang. Maybe dia nak innovate product dia tu, nak buat dekat Hong Kong for instance, I bagi contoh. It's very expensive training is very expensive so dia sebenarnya kalau dibuat di negara lain dan this is the value proposition yang kita buat kepada country countries ni is that kalau you buat you get from Malaysian companies training ke R&D ke is actually much cheaper than you do it in your country, in your country ataupun di negara-negara developed tu right so these are the things yang um, kita uh, services you have to be very uh, apa ha, apa very basic dengan us untuk terangkan apa fokus client new right uh, so fokus client tu then kita boleh uh, apa kecilkan scope kita because you, kita tak boleh buat semua right sebagai contoh if you are in education right so education apa education tu you nak buat apa you nak buat franchise you nak buat training right so uh, tell us that so bila bila you tak boleh buat macam oil and gas oil and gas services oil and gas is quite straightforward construction also is straightforward tapi all these uh, other Uh, services ni contoh legal right legal you provide legal services but apa legal services apa you buat right if you do cross border trade it will be easier to export your services because people from that country may be looking into datang Malaysia and you can offer nak set up companies services you right contoh ada company daripada luar negara nak datang Malaysia um, nak set up business sales dia ada product dia nak buat sales dekat Malaysia as a marketing company if you are in a marketing company you boleh offer dia nak buat digital marketing you boleh offer dia nak nak you know um, because di Malaysia cara kita lain sikit kan so mungkin uh, engagement uh, media engagement marketing tu different dari negara dia that are, those are the services that you can offer for export opportunities so kena tengok angle tu so in services like I say it's not very straightforward but you tell us you tell us what are your services yang siapa target potential you and you can You juga kena tahu um, apa services you, alright? Uh, so that is easier for you to focus. Kalau tidak, kalau you jenis tapau semua aja, is a bit hard, All right? Okay, ada lagi soalan? Ada? Kalau ada angkat tangan. Oh, okay. Baik untuk siapa agaknya? Uh, uh, untuk Hi. Cik Edwani as well. Okay. Yeah. So i uh, Kishan from co-fashion. So basically, what we are actually doing uh, is uh, we upcycle spent coffee grounds. Um, very small, uh, just starting. Uh, so my question to you is that um, I know Madrid is helping you know matchmaking uh, the buyer and seller uh, from overseas to local market. So um, do you guys also do matchmaking, for example, like local to local as well? Um, yeah, that's my question. Okay, um, as a Matric member, bila you join jahit dengan Matric, it's free. So, I, I terangkan proses dia dulu. ya. So, BMI, I guess, 99% bukan member kat sini. I expect, uh, nanti so, star-star uh, bagi I list nama dia orang so that I can tengok list siapa yang jadi Matric member. So that, apa, uh, become a Matric member. By, by becoming Matric member tu, you can benefit not just the grant uh, but the services yang kita bagi. Okay, bila services yang kami bagi tu, like I said, Uh, grant-grant tu, okay, we, we put aside first. But services, we do market research for you. We help you with market research. You tak ready lagi, kami bagi you training. Kami bagi you export advisory. We teach you how to get all this information pasal certain certain market tu. Okay, bila you dah ready, kita kenalkan you kepada buyer. Okay, kita tengok juga. Kita di matrik, kalau you jadi je matrik member, kita ada export readiness assessment tu. Kita tanya you soalan, kita nak tahu you beginner ke, intermediate ke, you advance. Daripada level you ni, kita tahu kat mana you ready, kat mana you tak. You tak ready, kita tak tak kenalkan you dekat exporter lagi because you need more training, you need to be ready in terms of your company or your marketing. But if you dah ready, dia ada dua jenis ready juga. Maybe you dah besar, you dah intermediate uh, advance, we can uh, introduce you to big buyers. But if you are kind of like middle, you can, you kenalkan dekat kind of small small first, right? So dapat situ the business matching tu, you can come to us, tell us your intention and that we can match you with buyer-buyer yang kami ada. We have 46 offices overseas itu tugas kami cari buyer di luar negara. So rugi kalau tak guna Madrid untuk tolong you kembangkan pasaran you ke, uh, ke apa export market. Sebab dah ada dah ready buyer. We look at the the sector je. Uh, apa ada certain sector tu lagi banyak buyer yang kami ada. Ada certain sector tu we have to find hard sikit lah kan. But that's how we do lah. Kita matchkan you and uh, from then on tu kita punya matching tu alaise uh, itulah mungkin company you kecil kita tengoklah uh, your readiness right um uh, in terms of maybe sector you product so how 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 uh, you wanna supply apa you ada ready product ke or it's more ingredients ke kita tengok kita tanya you macam-macam soalan ya kita macam, macam tanya soalan so that kita pun tahu you, we really find suitable buyers for you so yeah uh, uh, kita ada buat um, during covid je we did thousands of business matching online sebab tak ada orang nak datang kita pun tak boleh keluar so we did a lot and now things are coming uh, things are opening up and uh, kita ada buat macam-macam business matching bila kita pasir event overseas kita buat dan di luar negara pun uh, I invite you to come to the Malaysia International Halal Showcase which will be held daripada 12 ke 15 September. It's a big halal showcase, one of the biggest in the world whereby you tengok, pergi datang tu kita ada 1,500 booth 40 country pavilion akan masuk uh, daripada 30 negara. You akan tengok how they promote and you can also do business matching. So if you are matric member, kami uh, kita akan buat 11 hari bulan uh, September itu kita ada panggil 230 buyer datang Malaysia untuk kita buat physical business matching. When matric says physical business matching is you macam okay macam mana kita buat, it's actually just think about speed dating right we we put you uh, we put the buyers in one hall dia the meja-meja dia 15 minit 20 minit tukar orang tukar orang tukar orang sebab kita tak ada masa kan tak boleh jumpa sejam tak boleh itu you, you jumpa kemudian that's how we do it business matching tu right so so in that sense um as a company big or small you have to be ready even as as basic as business matching because when we uh, do the business matching uh, you have to basically pitching you kena buat pitching company you apa, you company apa, you buat apa, uh, berapa harga you, produk you okey ke tak. So and then company tu then then bagi you feedback. Dia nak dia suruh you hantar pricing. Right? Kalau tak nak, okay, mungkin dia cakap oh, produk ni tak bersesuaian, those kind of things. So, did that answer your question? Alright, okay. So, that's how we help people. So, be a matrix member first, ya? Yeah? <laughs> okay, terima kasih. Uh, dah nak rap ke sebab ada soalan lagi Oh okay uh, Mungkin untuk next kita tu lah eh. uh, Sebab it's a rap now uh, Jadinya dia dah uh, kata it's a rap now Kita kena rap sekarang juga uh, Sebab nanti kita akan ke sesi kedua pula uh, Nanti you simpan soalan tu you uh, Mungkin boleh bertanya ke nantilah Eh, akan datang. Baiklah, apa pun uh, untuk sesi yang pertama kita dah pun selesai. Terima kasih kepada speaker-speaker kita tepukan. Untuk Encik Fauzi, Encik Azman, Mr. Uh, Eugene dan juga Encik Izwani. Uh, dan jangan lupa saya pesan balik semula lah uh, untuk mereka daftar sebagai ahli matrik. Eh? Uh, kalau tak kita tak bagi keluar nanti. Uh, kena daftar ya. Okey, uh, jadi saya akan kembali lagi selepas ini untuk sesi yang kedua bersama dengan speaker-speaker yang lain. Terima kasih. Terima kasih Cik Pia dan panel penceramah di atas sesi perkongsian dalam peluang pengembangan perniagaan untuk SME. Okay, baiklah, mari kita teruskan dengan acara seterusnya. Dengan ini, saya mengalu-alukan Leong Jun Yan, penolong pengurus cawangan CGC ke atas pentas untuk memberikan pembentangan. you Hi, how uh, are you all? My name is Leong. I am CGC... Okay, uh, before this I will... I will... Okay, I will introduce myself again. My name is Leong. I am from CGC Jaya. And then... I have 5 minutes today to share with you what CGC is doing. Okay. This is CGC HQ, which is located in Kelantan uh, Jaya. So after as Lapid, we has actually helped 360k MSMEs and then 93.4 billion we have lent out to the market. So CGC is subsidiary from Bank Nagara. And actually, what CGC is doing is we are doing guarantee, direct financing, and also things beyond guarantee. So everyone familiar with us is because of the guarantee. Uh, normally, is lent out by bank. Bank is giving out 30% guarantee, the rest 70% is guaranteed by CCC So what I am doing is TBUBI uh, This is uh, financing direct from CCC We have both outside, uh, and then I will explain this later lah. So beyond guarantee, we have IMSME, CCC Developmental Program And then my KMP uh, I will explain this further also Okay, this is TBUBI, which is I am doing I'll briefly go through. So, our financing amount is up to 5 million. Uh, financing 10 5 years. Uh, okay, we are term financing, and then we are related financing to trade and performance. If, let's say, today you have a company, uh, your company is 100% Boomi, and you have uh, awarded a uh, contract from GLC, government, you can come to us, we can give you financing. Okay, I'll move outside, we can talk about this later. Okay, this is IMSME. Uh, this is a platform where you log in, you register yourself, and then you key in some data for your company. We will sort it out. We will opt the best bank for you to apply. Like, let's say, because some banks prefer some industry, your turnover, some banks prefer, some banks don't prefer. You can go through this, we will sort it out for you, and it's free. Need some time. So far, we have approved 5,000 over approvers. Total approved amount is near to six hundred millions. So far, lah. just gone through these apps or website. Okay. This is the participant banks. Other than banks, we have P2P, Equity Crowdfunding, uh, other financial like Boost, Creator. PUMB. PN, PN, so, other than banks, we have also other financing uh, industry we can help you. Lah. Of course, the interest rate will be higher, but the approval chances will be higher also. Okay? This is CGC developmental program. Like India's a Asman covered just now, we have a financial and non financial developmental program. I'll go through this after. Okay, financial advisory, we will baby steps you, like let's say today you gone through some approvals to banks, and then you got rejections, uh, we, will, we will brief you like what kind of criteria you need to enhance, like bank statement, ending balance, transaction, revenue, we will guide you from there, okay? And there's also nine financial advisory, like in just As Asman Coward just now, uh, we will walk you through digital marketing And also we will bring in Grab, uh, panda, Touch & Go, Payment System We will teach you kind of things, all, all kind of things And then we have networking section also So this is the sample of the advisory services There are some platforms Giant, Desco, Aeon is a well-known platform for all uh, to refer Hi, I'm Leo Chiao. This is I'm one the of the customers that obtain CDC guarantee. T is a and trust. Then we have her. L is the learning process. E is an engagement. So, when you see my logo, it's like a Trinity combined together as a teamwork. You trust us to buy our product, but we are the one who are also learning. We also need to give love to everybody. Then, it we have to do with excellence and engagement we do together. I have a career, a few brands of nature and organic baby food and adult food. These brands are Happy Baby, Apple Monkey, Mini monkey, Peachy, Love Earth, Oki, Inisoil, and etc. After giving birth to my first child, I began to study and doing research for safe and nutrition food for my child who exposed to eczema triggers. At first, I'm doing some online, I carry some new products, and because of online it's not so good. So I try to find a new way to put in to, to to put into supermarkets and ask people to introduce them. So that's why I've just started my business. Huh? I want to become a top East Malaysia with supplying a whole nature and organic food. We want to be a pioneer that we can introduce them that when they see our TLE that will say that oh, uh, when TLE carry the product it's all safe and healthy and natural. Actually, can consider everybody are affected. It's just that we have to be slowly then because we are the main how to say, everybody are uh, need to be eat. Uh, so that's why um, it's still going through. Because I'm selling all the baby products and adult, baby need to eat, right? So that's why at least that my baby product is supporting, help us. Then the rest, adult also. On the pandemic also, that we are so worried also. But we, we already, um, how to say, it, face through already. Yeah. I have visited farm from CGC due to pandemic impact. This is This is a good opportunity as I joined CGC Development Programme which they are helping me through the training in advisory workshop with topics that relevant to the business and how to survive during this pandemic outbreak. They educate us and also provide new platform for us to learning and gain new knowledge in business. Besides, they also introduce to us the online business with Grab. So we are just started doing our online business by using Grab platform and we really glad that our customer also started to know us more in online platform. I take this opportunity to give thanks to CGC for helping us during this pandemic phase. Okay. besides that, we also have a my kmp program. this program is uh, together with cc bank, Negara and akpk. CGC is helping business owner. akpk is helping, helping individual. so uh, if, let's say, you have gone through some financing and then you have facing difficulties in getting approval, you can come to here. we will assist you. you facing failure and then you seek for carry we will, we will provide you some feedback on the failure lah. and then these are the things that you need to give to us then we will advise you accordingly For CCC, we have 16 branches over Malaysia so myself is from HQ Klaner Jaya These are the contacts for all the 16 branches You can get it online also Okay, if let's say off, your, off, your business is located somewhere near Johor, you better seek for their assistance because they have the better uh, familiar. They have the better understanding to the business nature over there. How they assist you? Uh, that's all. If let's say I go to rush, I'll book your outside. You can visit us anytime. Thank you very much. Oh, okay. Terima kasih Leong Junian atas perkongsian hebat sebentar tadi. Seperti yang di mention oleh Cik Leong Junian, sekiranya ada soalan boleh visit booth uh, Cik Leong Jen dekat luar ya. Okay. Seterusnya saya ingin menjemput Cik Muhammad Rohaizat bin Husin, pengurus perniagaan bahagian kolaborasi SME untuk pembentangan mengenai Selkom DG. Yes. Uh, Assalamualaikum selamat pagi and very good morning. Wah, oh, tak ada orang dalam bilik ni. Ah, sejuk eh, sejuk eh. Woi, bilik ni sangat sejuk. So, nama saya Ruhaizad. I'm with the team. Uh, dekat luar pun ada team, dalam ni pun ada team. So, everybody got my team. Ah, so we'll support the SME. Kita support SME sebab 40% contribution from KDNK adalah daripada SME. So saya really appreciate that usahawan-usahawan yang ada dalam ni You all are the most challenging and the boss-boss yang besar dekat dalam Malaysia ni Okay So my slides, oh thank you yeah, Sebab anda-anda ni adalah the frontliners usahawan-usahawan Kalau tak ada anda, tak adalah perkhidmatan You don't have you, tak makanlah kita, betul The the lowest lowest usahawan and the highest highest usahawan. I'm really appreciate. And for Syakam and DJ, I would like to say thank you to Soba untuk invite kita kali ini untuk penaja. Dan juga I'm going to brief you a bit, a little bit sikit tentang apa yang kita ada untuk kita bantu usahawan-usahawan ini untuk jalankan dia punya perniagaan. Tadi you all tengok all the bankers, all the matrix. Actually, yang itu semuanya adalah kenderaan. So, kalau kereta tak ada jalan, dia tak boleh jalan. So, we are in Sekom DG, we provide connectivity and solution to all of you next. Eh, oh ya. Yeah. All right. Okay, so um, tadi dekat luar ada orang tanya, eh, Selkom, Digi, which one is better? All ah, right. Let me tell to you this thing. Nasib <laughs> baik tak kata Maxis better. Ah, ada, eh? Okay, we are already merged. The harmonization is ongoing now. Network harmonization is going. Staff pun dah harmonization. Kalau dulu kita gaduh, sekarang tak gaduh kawan biru dengan kuning dah friends sekarang ni okay? so we are collaborations when we are collaboration and merging what will be in facts to the consumer anda akan dapat network yang cantik whether you are DG or you are selcom you will get one networks tapi dia perlu masa yang lama because the integrator of the system is not to take one days It will take a month depending on the culture and everything so harap bersabar siapa yang pengguna selcom dan digi Mungkin ada orang nak menyampah, nak baling telefon, call drop, call drop. Be patient, you will get some better network coverage very very soon. Okay? Alright. So kita ada lebih kurang dalam um, about 95% the populations di Malaysia ini yang menggunakan telco. Tapi bear in mind, you are using a personal line. Now you are one step forward, you are businessman and businesswoman. So you tak boleh guna that your handphones to become personals and also business. Siapa dekat sini, you only have one phone, but you have business. Tak ada kan? Two phones? Anyone's two phones? Hmm, see? Two phones. I only have one phone, but two SIM card. <laughs> five phones. Anyone five phones? Oh, sangat kaya. Lima telefon. Ha, see? Alright, so now, with this kind of um, usage and awareness, anda perlu business punya connectivity you need a, another phones for you to support on business suddenly bila when you call someone on your personal phones someone nak nak order barang so you will sticks problem nanti drop call so you kena ada benda tu so kita ada benda tu dan solusinya alright so we helping pks peniaga kecil dan sederhana tapi dalam bilik ni saya tak rasa sederhana saya rasa a biggest you are very huge on sme's contribution anda bukan orang-orang yang kecil-kecil Maybe you're starting from the lowest, but actually you are the biggest. Semuanya taiko-taiko semuanya. Or bos-bos besar semua. Alright. So, Selkom and DG will see, we have a solution. Dulu kita, when we talk about Selkom and DG, you are thinking about handphones. Handphones. Tapi semua orang cakap telefon. So, sekarang ni, we are not only provide the mobile, we also provide the solution and connectivity. Macam mana nak guna Connectivity untuk melariskan perniagaan anda So what we have to do How kita nak contact dengan SME Takkan saya nak jumpa dengan setiap individu dekat sini We use the platform All this kind collaboration Kita kolaborasi dengan semua-semua Kolaborasi yang di bawah ini Termasuk Warungku, Soba dan sebagainya Kenapa kita nak collaborate We got to get closer to the SME So hari ini, kalau lah I jumpa you dekat luar I tak tahu you usahawan tapi bila I join this kind of event, collaboration with the Sova and all these things, I know you are usahawan. So that will be lagi dekat I dengan you. Lagi dekat I boleh tanya apa masalah you. You need some solution or not. So we collaborate to this. We have about 40 to 30 collaboration company. Kita dah collaborate untuk kita bantu that particular agency dan juga consumer business-business macam you. Am I too fast? Tak ada kan? Okay. FM pun tak tunjuk to run. I'm not to run, right? Okay, this is the all the program that we did. Myself and also all the SME business team, we run all this program. Kita get in touch all to this program nationwide. And for your info, by July, kita ada almost habis semua calendar. We collaborate, we meet up, we help and everything. Dan semuanya berjaya. So this is all the event that we do. Okay, termasuk hari inilah, event-event kolaborasi. Okay, I was in, uh, this is The carnival that we did in Sungai Petani, the crowd is almost 500. Bila saya pergi dekat sini, saya terperanjat. Penyelia penyelia di sini, orang punya income for one day almost one days ah about three to four thousand ringgit. Okay, saya gaji berapa sebulan baru dapat gaji. Orang ni hari-hari dapat gaji ya. Yeah? So this is all we did. Um, we did bengkel jom usahawan di um, di Johor. Kebanyakannya kat sana, his homestay, Shele, how to expand their business to give the solutions. We give the platform connectivity because the app is there. Everybody I know is a boost apps lah, John Cuti lah. That is will be the apps creator. Tapi where is the connectivity? The stable connectivity. That's why we are coming in to support the apps using the connectivity. Okay? Alright? Alright, this is all the plan that we have. Okay, I tak nak go through banyak sangat. I takut I overrun. Okay, we have a lot of a lot of plan that we are giving devices, the modem, the router, the one more minute, the mesh, everything that we have. Kita ada booth dekat luar. Boleh jumpa dengan kita punya specialist. They will assist you. They will support you. Maybe you boleh drop your business card. We will call you to assist and educate you. You nak guna solusi macam mana? Not only this plan, but we have a lot of land. Kalau saya tunjuk dekat skrin ni, dia sampai hujung-hujung ni. This is all the plan that we have, okay? Alright. Okay, so I'm habislah sebab dah kata over minutes. <laughs> tak sampai sampai hati kan. Yeah? So, padat dan tepat okay? Don't ask question now, ask question later. Takut saya tak boleh nak jawab soalan nanti. Okay? Alright, so on on that, thank you so much uh, for Soba. Thank you so much. I really appreciate usahawan-usahawan hari ini. Thank you, thank you. Terima kasih Cik Roh Okey, sekali lagi, siapa yang ada soalan boleh pergi visit booth Selkom Digi kat luar. Okey, baiklah. Seterusnya adalah sesi perbincangan kedua kita pada hari ini iaitu Menerusi Landscape Digital. Dengan itu, sekali lagi saya ingin menjemput moderator kami, Cik Pia untuk hari ke pentas bagi menjayakan majlis. Dipersilakan Encik Pia. Okey, juga sekali lagi saya ingin menjemput Encik Rohaizat dari Selkom DG. Okey, bagi semua yang dah dengar Encik Rohaizat tadi, okey, so siapa Encik Rohaizat ni? Encik Rohaizat adalah pengurus perniagaan bahagian kolaborasi SME. Beliau mempunyai 20 tahun pengalaman dengan syarikat telco. Beliau bekerjasama dengan pasukan jualan dengan menyampaikan cadangan nilai SELCOM Digi, produk dan perkhidmatan serta terlibat dengan berkolaborasi dengan badan-badan yang berkaitan dengan PKS seperti NGO dan persatuan PKS di bawah bidang kuasa mereka, Kementerian Kerajaan dan agensinya, institusi kewangan dan Dewan Perniagaan. Seterusnya, saya ingin menjemput Cik Siti Noraini binti Nuai, pengarah Nippon Sushi Malaysia Sendirian Berhad. Cik Siti Nuraini mempunyai lebih daripada 15 tahun pengalaman korporat mencaburi bidang keusahawanan dengan menubuhkan Nippon Sushi yang kini mempunyai 19 cawangan di seluruh Malaysia. Okey, seterusnya kita persilakan Encik Chris Daniel Wong, rakan kongsi bersama MCM Co Metro 5 Pillars Venture. Encik Chris ialah usahawan yang berjaya dan ahli strategi penyusunan semula korporat, pakar dalam pasaran modal dan penjanaan modal. Sebagai rakan kongsi am yang diasaskannya pada tahun 2013, beliau secara aktif mengambil bahagian dalam penyenaraian IPO dan memegang jawatan di beberapa lembaga syarikat. Tuan-tuan dan puan-puan, tanpa melengahkan masa, Cik Pia dipersilakan. Okey, kembali semula. Uh, rasa orang yang sama juga kan tadi. <laughs> Baiklah untuk uh, sesi kedua, kita lebih tekankan kepada digital. Jadi, um, sekali lagi terima kasih uh, kepada speaker-speaker kita pada hari ini sudi so, luangkan masa hadir uh, ke Soba Lab hari ini dan selamat kembali juga buat anda semua dan kita nak uh, terus ke topik uh, kita di mana tajuk ini meliputi tentang landscape digital so first sekali nak tanya uh, kata uh, ni pasal aka nasi lemak dah pernah try ke aka nasi lemak ada yang pernah try ke aka nasi lemak tu yang viral tu ada uh, tapi sebab mungkin um, yalah dia kalau orang yang tak layan TikTok yang benda-benda viral ni dia tak tahu kan tapi uh, aka nasi lemak ni dia viral Uh, disebabkan satu posting dekat TikTok Okey pasal anti ni jual nasi lemak. So dari situ ramai orang uh, start beratur nak beli nasi lemak dia. Sanggup beratur uh, pukul 4 pagi nak beli nasi lemak aka. Jadi sekarang ni um, ini kita sentuh pasal fokus utama sekarang konsep pemasaran pada zaman generasi Z atau zaman viral ni. Jadi mungkin puan Nuraini sendiri. Ha, boleh kongsikan tak? Ni pun sushi pernah viral. Nah, nah, nah tapi ada apa <laughs> bagus dan buruknya juga viral ni kan? Betul tak? Okey, sebenarnya first thing first, boleh tak kita start dengan apa Gen Z ni? Yes, Gen kan, Z kan? Kita dengar X, Y, Z, right? Basically kalau Gen uh, X ni yang macam saya lah, Gen Z ni banyakkannya biasanya emak kepada Gen Z. Hmm. Ha, yang betul yang tengah tengah tu yang uh, millennial yang umur between 25 ke 40. So yang gen gen X 40 ke 50 lebih. So Gen Z ni yang muda-muda lah budak umur 10 sampai 25 the young ones. So yang pasal viral ni uh, viral kebanyakannya relate more to the Gen Z sebab in, in term of digital consumption dekat Malaysia ni semua orang dah consume digital cara je berlainan. So um, bagus ke tak soalan tadi pasal nak viral tu ada good and bad tapi benda viral ni bukan benda yang kita boleh rancang. Dia terjadi. Kita tak boleh cakap, eh konten saya nak buat lah hari ni, saya nak buat make sure dia viral. Tak, dia takkan. You lagi nak buat viral, lagi lah tak jadi. So benda yang unexpected. So you have to be natural, you have to be, you tahu apa you nak buat as, supaya dia viral secara yang baik yes, tau. Tak dapat macam kita try hard sangat. Jangan try hard uh. sangat uh, takutnya viral benda tak elok. So keep to your own apa purpose supaya jangan viral benda tak elok. Benda viral elok tak apa macam akan nasi lemak. Ah hmm. okey dan mungkin Encik Rohaizat ada nak tambah dan komen sikit Aa, akan nasi lemak. Okay dia, ataupun try nasi lemak oh, viral yang sebenarnya lain. Sebenarnya rakyat <laughs> Malaysia ni memang makan nasi lemak uti canai. Dia famous. Okey dari segi digital Soalnya lagi digital. Eh. Um, bila mana kita sentuh pasal digital, semua orang dah tahu dan nak tak nak kita kena adapt yang sekarang ni kita dalam era digital. Paling simple sekali sekarang ni mempromosikan apa saja produk sangat mudah sebab anda lah pelakon, anda lah penerbit, anda lah pengarah, anda lah buat skrip. So everything is goes to you. Jadi macam tadi uh, Puan ni cakap betul, uh, is good bad is come from you. Jadi um, dia lebih mudah mempromosikan. Dia tak perlu nak kena kena proper setup ke sekadar buka TikTok dan juga tunjuk dan semua orang boleh beli, beli nasi lemak tu. Even kita yang duduk dekat KL ni pun ada nasi lemak kat Taipin sedap pun kita pergi. Sedap tidak itu mungkin selera yang berbeza. So jadi dengan era digital ni promosi pemakanan apa saja promosi dia lebih mudah. Pagi-pagi kita sekarang ni kalau dulu mungkinlah zaman-zaman generasi XY ni dia orang ni hidup dengan telefon. So, kalau dulu kita pagi-pagi kalau kita buka handphone, kita mungkin buka Facebook. Sekarang ni mungkin lah, eh, correct me if I'm wrong, pagi-pagi kita buka TikTok. Seawal 5 pagi dah ada orang berniaga tudung lah. So, that will be a digital. Memang digital ni sangat superb. So, balik pada Nasi Lemak tadi, memang secara tidak langsung, dia pun tak menang tangan untuk settlekan masalah ni. So, saya rasa memang powerful lah of the digital ni, especially platform-platform yang macam ni. Okey, mungkin Chris ada tambahan? Pada pendapat saya, kita kena melihat pada perbezaan zaman. Uh, zaman uh, sebelum COVID dan zaman pasca COVID. Kalau kita lihat pada zaman sebelum COVID, kita mewawarkan marketing 4.0. 4.0 marketing ya. So marketing uh, 4.0 ni sebenarnya berkisarkan kepada digital marketing. Digital marketing ni sekarang ni di Malaysia ni kita masih uh, orang kata bekerja tetapi di negara maju mereka telah beralih kepada marketing 5.0. Apa bezanya? In marketing 4.0 kita kumpulkan data dan kita proses data tersebut mengikut segmentasi demografi dan sebagainya, umur, pendapatan dan sebagainya. Dan lepas tu kita pakai data tu, kita upload pada social media dashboard. Dan kita pakai dashboard social media tu untuk membuat iklan. So itu adalah konsep sebelum Covid di mana kita mensasarkan pelanggan yang kita nak sasar tu menggunakan data. Tetapi pasca COVID ni kita tumpukan pada marketing 5.0. Apa tu marketing 5.0? Sebenarnya dia tak beza, bezanya tak jauh tetapi marketing 5.0 ni lebih kita utamakan kepuasan pelanggan ataupun kita panggilnya customer experience. Seperti TikTok. Kenapa makcik yang niaga ni pakai TikTok? Ada function ke tidak? Ada. Dia sedap ke tak sedap? Mungkin, saya kata mungkin lah. Dia panggil saudara mara dia, eh kau main tu orang beratus 20 orang, 30 orang, aku tiktok, atau aku warakan. Kita tak tahu sebenarnya, sebenarnya. sama ada 20-30 orang tu ni, orang dia sendiri ke, kawan dia, kita tak tahu. Saya bukan tuduh lah, saya bagi contoh saja. Eh. Uh, ataupun nasi dia memang sedap. Dan tertiba pula, yang Gen Z pula, sebab anak kepada Gen X, dia pula kata, uh, Mak, saya ambil video, kita warakan. Ada pelanggan ramai, Lepas tu orang mula orang kata ada sifat nak tahu. Manusia ni ada nak sifat nak tahu. Dia kata ini sedap ke tak sedap, tak apa kita beratur dulu. itulah orang kata kepuasan pelanggan. sebab saya tengok ramai PMKS ni dia struggle. Sebab masa mengapai eh masa bekerja nak fulfill marketing berasaskan data. Tetapi kita dah beralih kepada kepuasan pelanggan, customer experience. So, marketing 4.0 ni dan marketing 5.0 konsep ni kita kena gabungkan. supaya para peniaga PMKS orang kata boleh orang kata meningkatkanlah, meningkatkan, lah, meningkatkan skill-skill mereka apabila nak sasarkan marketing tersebut. itu pendapat saya. Okey, terima kasih. Jadi untuk topik kedua pula memperkenalkan platform e-dagang sejak zaman COVID. di mana mungkin Chris, Yuna. nak Kongsikan mengenai ini bagaimana memanfaatkan platform e-dagang dalam meluaskan jangkauan pasaran dan meningkatkan jualan inilah yang banyak sebab peluang dah ada kan cuma kita perlu tahu guna ataupun tidak kan ini pendapat, pendapat saya lah secara peribadi. ramai para PMKS telah menghabiskan banyak wang sama ada wang sendiri ke wang pinjamnya eh? membina platform sendiri pada saya tak seharusnya kita bina platform sendiri. Tak seharusnya kita membuang duit membina platform. Sebab uh, as, a, as a venture capitalist, eh, uh, zaman RMCO, people say there's no free lunch. But every day I got free lunch. Dia dapat ni muka I, oh UVC, eh, dia panggil I lunch. Dia panggil I kopi petang dan sebagainya. Makan sampai gemuk. Eh. Then I tell them, I ask them, you know how much grad fundraise? Saya bagi contoh. Grad fundraise almost 20 billion US dollar to be where they are today. You boleh fundraise tak duit banyak tu? $24 billion US dollar. About 90 billion ringgit Malaysia. Supaya mereka boleh disenaraikan di papan uh, Nasdaq. If you can't do that, what do you, why do you think that you can do better than them? Saya bagi satu, satu, satu contoh lagi. Ada seorang datang kata, I'm going to do this module, that module, and I'm going to be better than Shopee. I say Shopee is such a big company. You tak terfikir ke dia punya R&D dah fikir module ni? Kalau R&D dah fikir modul ni, they can just go to the market, buat fundraising, dan buat modul tu. Dan lepas tu dia tak panggil I lunch lagi. So, freelance tu sekali lah. <laughs> Tapi I bagilah pendapat yang betul. So, untuk para PMKs ni, sebaiknya gunakan platform yang sedia ada. Seperti Shopee dan Lazada. Saya tidak dibayar oleh mereka untuk mewawarkan mereka. Eh. Bukan iklan. Eh. Tetapi kenapa saya sebut sedemikian? Sebab they have their own, uh, what we call, they, they are platform provider, eh. platform operator, eh. So mereka ada bajet marketing mereka sendiri dan bekerja sama dengan PMKS. So apabila para PMKS menggunakan pelantaran ataupun platform mereka untuk berdagang, the only funding that you need to get is marketing funds. Even though kamu ada kamu menggunakan platform mereka untuk berniaga, e-dagang untuk berniaga. Tetapi bukan di sana saja. You kena wawarkan uh, produk you kat platform tu supaya memudahkan orang membeli. Platform e-dagang ni baiknya ialah beli small parcel small small parcel eh. Contoh, kadang-kadang saya nak beli um, supplement. I will not drive all the way to health lane. Saya bayar tol dengan petrol RM6, RM7. Saya dah kira. Saya order dekat telefon, dia hantar. Charge penghantar RM4.90. Saya ada balance RM2 untuk tesi kosong lagi. Saya bagi contoh je lah. Ha. Jadi, jadi, jadi benda ni lah small parcel. So, for PMKS, is more using the e-dagang for small parcel platform e dagang. itu pendapat saya. Okay, mungkin ada tambahan Encik Rohaizan? Betul. Uh, macam pasal konsep pasal e dagang. Kita guna konsep e dagang. Sebagai contoh kita guna platform Lazada. Sebenarnya kita bukan setakat kita kena gunakan saja. Tapi kita kena tahu sebenarnya dalam konsep digital ni ada tiga elemen sangat penting. Yang pertama data. Okey, dengan data. Yang kedua dari segi marketing. Okey, yang ketiga dari segi promosi. Dan juga um, macam mana kita nak hebahkan produk So Contohnya, sekiranya kita menggunakan platform Shopee Ataupun platform Lazada dan sebagainya eh, Macam tadi, saya pun tak dibayar tadi tuan Tak dibayar ha. So kita guna platform satu Shopee Kita kena tahu platform yang kita guna ni Ada tak tiga elemen penting ni Di mana kita dapat data customer Dan juga kita boleh gunakan platform ni Untuk kita marketingkan produk kita Dan juga produk kita ni Kita boleh gunakan satu lagi adalah advertisement Dalam produk kita Dan juga trafik Sekiranya tiga-tiga ni ada, maka kita boleh guna platform tu. Data maksudnya adalah kita boleh tahu produk kita ni sebenarnya paling laku ada produk apa. Dan di mana kebanyakannya produk ini disebar akan dihantarkan. Dan juga dari segi marketing. How, how frequent user yang tengok platform-platform e-dagang -platform tu. Dan juga boleh tak platform tu kita gunakan untuk kita livekan kita produk. So tiga elemen ni penting untuk melariskan dalam konsep digital. Bagi saya tiga tu penting. Data, marketing dan juga pemasaran. Sangat penting. Saya, saya tambah di sana. Ha? Kita panggilnya experience economy yang seperti saya sebutkan tadi. So, para PMKS ni kena membina produk ataupun servis yang disebatikan dalam kehidupan sarian. Saya bagi contoh Gardenia dan juga Massimo. Beribu orang, berpuluhan ribu orang beli Massimo dengan roti gardenia tiap-tiap hari. Kenapa? Sebab dia kena makan kan? Betul tak? Jadi sebati tak? Jenama tu sebati dengan kehidupan seharian. So when you build a brand, when you build a product, it has to be used daily. People people cannot live without it. Saya bagi contoh satu lagi. Kalau kita sebut ubat gigi, apa brand yang pertama keluar? Colgate. Kenapa tidak Dali? Betul tak? Colgate. Kenapa tidak Darli? Itulah, bila kita membina brand ataupun servis benda tu kena sinonim sebati dalam kedepan depan kita. Okay terima kasih ah ni nak saya tambah? Ah dua-dua ni bercerita pasal data kan. Betul. Ah saya nak bagi real life experience uh, in term of saya kedai makan dan restoran macam mana saya menggunakan data. Nampaknya um, macam bila out, uh, customer datang ke outlet kita bagi points kan customer kena key in apa nombor telefon uh, bila dia orang birthday dia kena key in birth date dia orang kita tahu umur dia berapa uh, apa uh, laki ke perempuan kan semua tu so data tu memang sangat penting untuk the next step bagaimana saya menggunakan data tu contohnya bila saya nak membuka another branch uh, Or another brand saya menggunakan data daripada outlet yang pertama ni untuk reach out untuk Uh, this group of people macam nak introduce uh, Macam saya ada Nippon Sushi, sekarang ada Vietnamese food. So nak Introducekan my viet untuk orang ni So just using that data It's very very powerful in term of um, Untuk Free marketing lah nak katakan. Pakai WhatsApp Just uh, boost and then um, uh, Dekat the outlet juga Kita pakai QR code untuk uh, customer buat ordering which is dia menjimatkan masa dan juga menjimatkan kos sebab kita kurang guna uh, pekerja. Mm -hmm. Okey, ada lagi nak tambah? Uh, itulah nak cakap data tu sangat very important. Uh. Zaman digital ni kan is about data lah. Everything is about data macam uh, platform macam e-dagang sendiri macam ni nipon oh, sushi. Oh, ni pun sushi dulu sebelum covid okay. I sombong tak ada delivery, ah, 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 tak ah. nak e-dagang, nak orang ada uh, delivery tak ada. You have to come to Nipon Sushi. Makan rasa kedai. makan yang panas-panas, uh, freshly prepared time covid. Ah dah orang tak boleh datang kan. So macam mana? So a bit uh, ter, ter apa tersekatlah terganggu kat situ tapi kita ada data. Ah ada customer data tu yang kita boleh WhatsApp kita uh, cakap kita bagikan menu everything dia boleh dia orang ke order via WhatsApp. That time I tak ada delivery so WhatsApp je lah that time. So that's how yang uh, sekarang pun walaupun uh, dah lepas COVID delivery tu masih ada. Kita masih ada biarkan ada dekat uh, yalah untuk untuk kemudahan macam Cik Pia ada anak ke apa nak order boleh order. Uh, walaupun kita Uh, kita masih kan ada kan e delivery plan platform di dagang mm -hmm. uh, macam kita mak-mak biasa kalau nak bawa anak pergi makan kat kedai kan macam anak awak pula kan jerit-jerit kat kedai jadi kita order jelah gerak awak pula bukan masak pun <laughs> jadi senang ada platform-platform seperti ini kan untuk mak-mak yang busy bukan malas tapi busy ya uh. baik apa pun kita nak terus ke next topik uh, menggunakan pakai pengalaman digital yang mana uh, mungkin kita dalam dunia sekarang ni kena kena tahu pasal digital ni kan nak tak nak kena ambil tahu juga betul tak Chris mungkin you boleh bagi tahu kalau kita kalau pada rasa tak penting ha jadi macam kita, mana tu kalau kita lihat pada pengamatan digital ya uh, kita sering menggunakan digital untuk melaksanakan sesuatu tugas tetapi kita tidak bekerjasama dengan teknologi digital untuk mewawarkan tugas tu dia lain Kenapa saya sebut bekerjasama? Kalau kita sebut bekerjasama, kita andaikan bahawa teknologi itu ada sifat. Ia ya, ada sifat sebab AI ya. Sekarang ni uh, bila kita lihat pada teknologi kecerdasan, artificial intelligence. Komputer dah boleh berfikir. You load saja data tu, dia akan dia akan bagi tahu you nak buat apa dengan data tu. Bukan kita bagi tahu. Betul tak? Jadi kita kena bekerjasama dengan teknologi. Macam Skynet lah. Kalau kita tengok Terminator kan, dia, dia macam Skynet. Dia boleh dia, dia dah boleh berfikir dah. Dan lepas tu kalau kita amatkan lagi kita kita boleh kita boleh kita kena fikir lagi mendalam technology for humanity. Saya bagi contoh seperti awal-awal soalan pertama tu. Kenapa Gen Z sekarang ni they are more like uh, influence they are more like influencing their parents. They are, they are nobody eh? ya, dia tak ada duit. But then they will tell you, mak kita makan kat sini sebab makan the best. Kenapa? Google rating dia 4 and a half over five. Kau ingat mak bapak Gen Y tu dia akan tengok pada Google rating tak? Tidak kan betul tak? Betul tak? Tapi anak you akan bagi tahu four and a half over five. Betul tak? Eh, betul eh? So itulah kita panggil dia. Eh? Bekerja sama dengan teknologi. So that is why I started the conversation. Saya mulakan dengan bicara pada hari ini ialah pihak para PMKs masih mengejar bagaimana menggunakan teknologi digital. We are still chasing how to use it. That phase has passed we should now be actually working with technology, working with together with technology to deliver better customer experience. Seperti yang saya sebut paling mudah sekali. You go to Google, you look at the review, betul tak? You look at the gambar-gambar, orang bagi komen. That is how we work with technology. You, you understand what I'm trying to say? Not? That is why I kadang-kadang sedih, saya sedih bila saya nampak para SME masih struggle. Sebab dia tak faham konsep tu. Jumpa je digital agency, I budget RM5,000, RM10,000. Aku boleh buat ni, aku boleh buat tu. Lepas tu enrollment tak ada result tu tak. Baik aku buat sendiri. Banyak orang kata peniaga, pemilik peniaga dia kata baik aku buat sendiri. Ah betul tak? Ah because you don't understand the concept. So you need to understand the concept. To understand the concept, I always tell business owner read more. Your university education is only until this level. But technology keep on changing. You have to read more. Read three, four books a year. then you can improve yourself. itu yang saya nak tambah. Boleh-boleh. Ah, banyak pun boleh. memang banyak cakap kan? <laughs> Okey, uh, macam tadi panel cakap betul. Kebanyakannya usahawan-usahawan yang kita jumpa sekarang ni, diorang ni takut tentang teknologi. Takut boleh jadi, tak tahu boleh jadi. Bila dia dengar dia digital, oh mahal. The first mindset diorang akan cakap, wih mahal, kena buat website dia mahal. Jadi apa yang kami di Siakom Digi buat adalah dari segi connectivity, kita berkolaborasi dengan diorang ni semua. Sebab kita sendiri tak boleh jumpa dengan usahawan. Saya pun tak kenal anda-anda anda ni usahawan. Ada yang jual ikan, ada yang jual tu, ada yang ni. Okey? Tapi macam mana kita nak dekatkan awak dengan dengan, dengan usahawan ni? Macam mana kita nak ajar dia, bantu dia macam tadi panel cakap tadi? You use that technology itu untuk memaksakan perniagaan. Jadilah kita kolaborasi dengan semua-semua agensi-agensi ini. Jadi bila kita kolaborasi dengan agensi-agensi ini, kita akan pergi setiap event yang dia buat dengan harapan supaya kita masuk dalam dunia anda-anda semua. Dan penggunaan bahasa juga sangat penting. Bahasa digital sangat tinggi. Bahasa komputer, kita panggil keyboard. Orang Melayu panggil apa? papan ke kunci dan memang dah habislah. Jadi macam mana kita nak dekatkan diri ni adalah kita guna lementum usahawan tu sendiri. Kalau macam di kampung, kita tak, tak bolehlah kita guna okey uh, ini adalah e-wallet. Orang kampung tak tahu. Tapi dia lebih kaya daripada kita. Jadi so, macam mana nak guna perkataan e-wallet? Kita lementumkan perkataan tu ke arah apa yang dia faham. Jadi nak tak nak lama-lama dia akan tahu oh sebenarnya digital platform ni berguna untuk aku dan aku boleh guna sebaik yang mungkin. So kita dekatkan diri kita. Sebab kalau kita tak dekatkan dengan diri kita, kita tak tahu dia akan hanyut sendiri dan at the end dia akan kata I adopt the whatever digital jadi tak jadi kemudian. So kita ajar. So bila kita kolaborasi, kita juga akan bagi training macam mana nak buat live TikTok. Kita ada panel-panel, kita ada kita punya team members yang ajar macam mana nak melariskan how to sell that your product to the platform in the nice way, in the correct way, gunakan bahasa dan sebagainya. So jadi menjawab soalan tadi tu, at least kita boleh guna oh ada online benda ni. So we are in the Celcom DG, kita memang buat benda tu. Yep. Macam kalau nak dapat pause tu tahu tak Encik Ruhaizat? Kalau kat TikTok kan ada orang bagi pause single lah. Oh, yeah. oh yang tu tak ada. Saya eh? tak ada pause-pause. saya, gif, gif. saya tak ada akaun TikTok dah kena oh. Ban. Lah, kalau kenapa pula kena Sebab ban? Sebab TikTok saya anak saya punya gambar habis kena oh, ban. Oh, jadi ha. kalau kalau masuk kanak-kanak eh, dia terus kena dia ban. Ah, jadi kalau eh. TikTok ni kalau you all nak tahu sebenarnya pengalaman saya. Oh, lah. dah kahwin. Oh, ya. Yeah. <laughs> Okey, jadi uh, cerita sikit pengalaman pasal TikTok ni. This is a good platform TikTok. Now you can get information everything dalam tiga saat, tiga minit anda dah adalah reporter yang terhebat. Betul tak? Jalan berlubang, immediately pagi-pagi buka, terus WhatsApp, jalan berlubang. Tak payah pergi pun dah tahu dah. Okay, so that TikTok is very good. Okay? Tapi hati-hati dengan TikTok ni. Sebab bila anda banyak pamerkan gambar peribadi, dan anak sebagainya, tapi akaun diri anda, TikTok akan ban anda. Sebab dia akan kata macam konspirasi perbenangan anak anak kanak So jadi saya punya TikTok memang kena ban. Sekarang ni saya tak ada TikTok. Saya tengok je. Tak buat akaun baru? Kalau tak nak takut. <laughs> okay baik. macam Puan Noraini sendiri. Ada digital team tak? Ada mesti. Sekarang digital ni, sekarang je kita sebut digital media. Soon will be a media. Dah tak ada dah nama digital. So it become a lifestyle untuk semua orang. So yang macam Chris cakap, everybody can adopt. Macam dulu kita ada old media, traditional media, dah tak ada dah that, that word. So digital media soon pun dah tak ada akan jadi media. It's a way of life, it's a way of doing business. So memang ada, ya. Yeah every day kena buat posting even I ada physical shop tapi posting dekat IG ke TikTok ke macam you buka kedai juga hari-hari you kena buka kedai orang tengok ke tak tengok ke you akan reach out to different people so you kena ada selalu kena ada present dalam social media tu I rasa no brainer lah that one have to do and I nak kata mahal sangat tak mahal nak kata murah sangat tak murah tapi it's still cheaper than the normal We call it traditional media dulu kan, uh, so yes I have a team yang dedicated untuk buat uh, apa uh, social media for customer and I have a team untuk operation. Operation I end to end uh, is um, digitalized. So daripada outlet, outlet jual apa hari ni CK, center kitchen saya, hmm. dah tahu dah outlet tu apa yang tak ada. So dia orang boleh analyze dah. So it's like bukan kata outlet call Uh, hari ini saya tak ada assignment habis, tak ada. So kita boleh analise end-to-end gunakan sistem hmm. digital. So minimise tak ada out of stock. Dan uh, uh, Sistem ni very intelligent, dia boleh gauge berapa kegunaan. Hari biasa, hari weekend, all those things. Hmm. So, yeah, I guna back end, uh, operation wise, customer wise, memang digital. Yes. Hmm. Kata memang memudahkan kita juga kan. Betul. And customer experience, like Chris cakap, um, dia rasa macam datang, ah, stock so, normally confirm ada. Ah, bukanlah datang ni tak ada, ni tak ada, ni tak ada, lagi sikit hati kan. Ah. So, um, yeah, customer experience. Digital ni kalau you buat betul-betul, everybody akan have a peaceful life. Okey. Okay. Mm. Jadi macam kalau kita pergi kedai sekarang tengok kan dah makin canggih dah. Dah tak adalah panggil-panggil uh, kan. Uh, dia bagi kita lepas tu uh, scan QR ni. Betul. Ha. Tapi, tapi ada, ada juga ada. yang saya tengok ha. dia tak nak follow tu pun tetap bagi saya ni dia nak tu, uh, menu juga. That's why ha. Kita, ha. Tapi kita ada Gen X, ha. yes. Gen X, Gen Y, Gen Z. Kita ha. kena faham karakter dia orang macam mana. Dia tak faham nak scan scan yeah. buat apa scan scan mak cik tu marah. Betul. Ha. Ayah ada tu suruh scan bangun ha. nak keluar kedai setahu tak apa, duduk-duduk ay duduk, ambil order for you ha. kan? so memang benda ni tapi first time je bila kita dah dia tunjuk second time tu. ah ha, buat skat, bila dia dah buka phone buat dah biasa oh rupanya senang je next time dia pula ajar kawan dia mak cik lain ah ha. ha, gitu so benda ni is about nak ke tak nak je sebab digital sekarang mudah user friendly yang dibuat kan mm -hmm. so senang je sebenarnya tapi nak adopt tu takut yes. especially gen x ni ha mm, -mm. tapi ada akaun tiktok tau ha, ha. cik buat tiktok ha complain kat tiktok pergi <laughs> qr lah apa ai <laughs> tah ha, kan complain tapi, tapi, tapi live TikTok kat dia. tiktok boleh joget-joget tau <laughs> <laughs> okey dan kita nak ke ada lagi mungkin nak tambah untuk kita punya yang topik pengalaman digital ni tak ada okey tak ada nak tambah uh oke okay. tak uh, jadi kalau tak ada untuk tu kita nak ke uh, topik kita yang seterusnya bagaimana membina kemahiran uh, dan bakat digital uh, mungkin cik Rohaizad ha uh, kongsikan sistem yang SELCOM Digi ada ni okey dari segi kemahiran uh, macam tadi saya cakap bila kita kolaborasi dengan semua syarikat-syarikat kaunsel-kaunsel ni semua maka kita bukan sahaja berkolaborasi tapi kita juga memberi latihan platform macam mana nak menggunakan konsep platform social media apa yang bahasa-bahasa yang harus kita buat. Contohnya yang paling simple adalah POS system. Kita pergi supermarket, kita nampak ada satu satu terminal. Terminal itu nama dia POS system. So macam mana nak menggunakan POS system tu? Jadi kita akan buat latihan. Kita punya collaboration partner ni akan ajar macam mana nak guna POS system ni. Macam mana nak extract data, macam mana nak mulakan operasi. Jadi kita akan buat latihan demi latihan. So kami di Siakom Digi bukan sekadar bagi connectivity dan solution tapi kami juga menggunakan partner-partner yang ada untuk kami bagi training, ajar. Okey, macam ni kalau nak gunakan terminal post sebagai contoh. Ha, macam ni nak check data, macam mana nak kita nak tahu operasi dari segi trafik berapa orang yang ramai masuk dekat kita punya kedai. So kita akan ajar dekat situ. Jadi bila kita ajar, kita boleh ajar macam-macam cara. Dan kita seelok-eloknya kalau boleh kita ajar dengan cara bahasa mereka sendiri. Kita tak boleh jumpa dengan pakcik-pakcik, kita ajar dia cara nak buat joget dalam TikTok ni macam ni, tak boleh. Makcik tu mesti malu. So kita kena guna, kita kena letakkan diri kita dalam makcik tu. Macam mana kita nak cakap dengan makcik tu yang penggunaan TikTok ni boleh lakukan penyagaan. So kita ajar, ikut layman term dia sendiri. Kita tak boleh letak dan diri kita tinggi. Oh Kita sebagai connectivity provider, nak tak nak, you kena ikut perkataan AI Tidak, tak boleh. Sebab mereka-mereka ni semua adalah penyumbang KDN negara 40%. Jadi kita kena ajar, kita masuk. So kita akan buat training dan training. Dan saya tak penat pun untuk buat training. Kalau sebulan saya rasa seminggu je saya kat rumah. Yang lain semua saya hilang ke sana ke sini. Untuk mengajar supaya orang ni faham. Dan juga confirm lepas ni diorang akan cari saya lah untuk beritahu terima kasih dan sebagainya. So kita ajar dan kita akan ajar. Di Selkom Digi kami ada ramai specialist yang boleh ajar macam-macam angle dari segi connectivity, sistem dan juga kita ada macam-macam produk yang kita boleh ajar untuk orang pandai lah. Okay. Okay, Chris mungkin uh, macam ada yang nak uh, dikongsikan nampak serius di situ. Pemikiran dalam. Uh, uh, uh. Tengah fikir apa tu? <laughs> Bila tanya soalan kena fikir. Uh, pada saya latihan tu seperti Sekom DG dan agensi-agensi kerajaan yang terlibat memang ada sediakan lah. Uh, seperti persatuan saya, Dewan Perdagangan Digital Malaysia dulu ni, dulu. Uh, banyak kita sediakan juga. Tetapi pada end of the day, end of the day ialah um, the bosses the bosses still need to learn it by themselves. Selalu komplain kata tak ada masa. Eh, tak ada masa. Sebab bila pengusaha sendiri tak faham Seluk uh, selok belok dan sebagainya, bila kita outsource kepada orang, that result will never be there. Kenapa? Sebabnya bila kita adakan mesyuarat, uh, katakanlah um, update meeting ataupun mesyuarat KPI contohnya kan, uh, pengusaha usahawan ni dia set KPI je tapi lepas tu bila anak buah dia, staff dia tak boleh nak deliver, dia belah lah, dia resign. Then new staff masuk ataupun agensi baru masuk dan benda tu berkitar semula, dia berulang semula. Sebab para pengusaha tu sendirinya tak faham. Itu saya sebut pada soalan ketiga tu, banyak akan membaca, banyak akan buat sendiri. Walau dah, dah, buat sendiri tu bukan hari, hari kamu buat sendiri. Kamu dah tahu selok belok tu, then you can set better KPI to achieve the digital exp, uh, digital expectation. On your business. Itu yang saya sebut pada soalan yang pertama. Kita masih mengejar bagaimana menggunakan pelantaran digital. Tetapi sebaiknya sekarang kita sudah mempelajari dan bekerjasama dengan digital. Itu beza ni. Jadi we have to more on self-learning. Walaupun diberi latihan dan sebagainya. Dah pergi kursus, dapat bag, dapat makan, balik-balik. Lepas balik. so, tak ada apa-apa dah. Berat. So maknanya kita pun uh, macam... Puan Noraini yang walaupun dah ada bisnes kan walaupun macam you ada team digital you sendiri tapi macam you sendiri pun mesti ada belajar kan uh, sedikit sebenarnya mengenai digital ni mesti. betul mesti. tak? ya yeah, kan mesti, you, mesti. You ambil tahu juga kan betul walaupun you boss betul yeah. tak? Ha. It's, it's on process. Mungkin semalam punya kita belajar, hari ini dah benda lain. So, every day nak kena belajar, nak kena keep up. Even we keep talking about TikTok kan, it's benda baru macam orang jeng X ni macam eh tak nak lah TikTok ni tak nak ikut tapi as a business owner I kena belajar kena tengok what is the trend So about that macam mana nak nak target to the apa Gen uh, Z sekarang kan so memang kena belajar memang kena belajar kena keep up to date so main phone lah kira nyu juga ah kalau yang ah, TikTok ah. tapi in term of um, <laughs> tapi in term of yang operation apa semua yang apa yang I cakap tadi uh, end to end process tu everything is kena belajar yes Provider memang sentiasa di situ untuk menolong. Maknanya kita kena apa pandai bijak menggunakan digital untuk dapatkan income bukan menghabiskan macam saya lebih kepada menghabiskan duit. Itulah saya TikTok tu sebenarnya orang kata boleh buat duit, tapi saya buang duit. Saya tengok orang live dekat TikTok, beli. Jadi saya mudah terjebak dengan membeli daripada menjual. Uh, sebab bila menjual try lah juga menjual kan. Lepas tu, uh, okay, orang letak kad beg kuning je. Beli tak beli? Lepas tu kita belilah. Kenapa tak beli? Uh, ah, dah kita marah pula. Uh, jadi itu uh, saya rasa platform digital ni memang sangat-sangat membantu dan dalam masa yang sama, um, produk kita orang uh, ramai tahu. Ah, dari situ kan. Lepas tu macam tak perlu pun modal yang tinggi untuk you nak promote. Kalau tidak, macam nak masuk TV kena bayar. Masuk radio, iklan. Kena bayar you. Tapi kalau macam TikTok ni kan, ah, sendiri. Jadi peluang yang ada, yang mudah begitu, uh, anda kena bijak gunakannya kan. Betul tak Chris? Mungkin Chris ada nak tambah pasal tak habis tapi iyalah sebab kita ada masa lagi Kris. Ah, ah kita ada masa lagi untuk mungkin uh, pasal digital ni yang you, you rasa patut you kongsikan dengan peserta-peserta uh, pada hari ini. Saya rasakan yang saya nak tambah ialah bagaimana menggunakan teknologi digital untuk kemanusiaan. So that should be the theme of your company. How do you use how do you use technology for humanity? So that's the customer experience part. Not so much on how do you use digital to drive more leads As I said very early on Mula-mula tu uh, Soalan ketiga tu, kita lihat pada Google review, macam kedai makan, ni, yang penting ni Google review Betul tak? Uh, kalau produk, pun Google review Betul tak? So, how many of you actually focus on your Google review? Uh, but before that, eh, saya nak tanya, how many of you berapa ramai di sini Yang actually ada address dekat Google? bila Google je nama company you dia keluar. Ha, ada yang ada, ada yang tak ada. Yang tak ada pergi balik buat. Yang ada tu increase your orang kata your star ranking. Sebab baba tu orang akan letak gambar produk you dan komen. Ada is customer experience. Tak perlu tengok iklan dah. Tak perlu tengok iklan dah. Betul tak? Dia nak sekarang ni Gen X, Gen Y, Gen Z dia nak barang jadi Google. Tak ada orang tengok iklan tu tak? Eh? So Like for example uh, Macam Cellcom DG eh? You are the first provider Network provider To provide 5G services Maxis belum lagi Belum lagi Saya ada Cellcom Jadi saya tahu eh? Jadi uh, so, so that is called Customer experience Betul tak? If you want to sign up A new Saya bukan nak promote dia lah Tapi saya cuma cakap If you want to sign up For a new 5G Betul tak? You will go to somebody Who provide 5G That is customer experience So the buying process Proses pembelian tu Didorong oleh kepuasan pelanggan. Bukan iklan ataupun bukan slogan-slogan dan sebagainya. Betul atau tidak tuan-tuan dan puan-puan? Itulah saya kata. Teknologi untuk kemanusiaan. Kita kena baca dan kita kena arif dan faham konsep tu. Bau bau kita boleh berniaga secara lebih orang kata lebih bagus lagi. Itu saya nak tambah. Okey. Ah Puan Noraini mungkin ada tambahan dari Puan Noraini? Ialah maksudnya Puan Norani ada banyak cawangan so macam mana nak nak handle semua cawangan tu okay. um digital again yes. lah we talking uh. about digital in term of the usage of POS kan yang dekat outlet tu yang nampak je letak uh, untuk Buat ordering tapi from that Banyak data daripada uh, HQ atau daripada saya kat phone dia boleh, boleh Boleh tahu dah Sales berapa, berapa orang datang on that particular day because it's all semua live And then in term of the cash management ke apa Dia apa Dia Dia macam uh, Kuat sikit nak kata uh, Kehilangan cash ke apa semua POS ni uh, Digital To digitalize Even operation banyak me, apa dia mengurangkan risiko-risiko yang kita ada. So boleh tidur malam. So um, and then ayalah. Uh, so everything semua digital. Saya pakai daripada and I mentioned daripada customer cooperation ke, ke uh, semua faktor fact lah saya pakai interog digital. Macam dah kira way of operation sekarang. BAU. Mm -mm. Okay. okay. Uh, Cik Rohaizat ada nak tambah apa-apa maksudnya macam macam mana untuk dalam dunia eh dah ke oh dahlah <laughs> okey okey okay. um, saya buka ha, peluang kepada peserta-peserta ada nak tanya apa tak pasal digital ni uh, mungkin pasal yang tadi kan ada ada kelas okey hello mr kristina va matrio few weeks ago at the other race event uh, can you hear me ya yeah. I met you a few weeks ago at Dato Dure's event So just now you talk about the free lunch later They they will provide us free lunch and they also got free tea So you're from MCM Because I know the star belongs to MCA MCA and DAP now become friends and like SELCOM <laughs> and DG So the question now I want to ask is uh, What are your thoughts on the halal industry because I invest in Haruka Bakery And then just now you talk about the books like the marketing 4.0 and 5.0, is it by Philip Kotler? And then I didn't manage to buy your book that day, so I don't know whether you got to bring any books to sell today. That's my question. <laughs> Dia soalan tiga dalam satu. <laughs> soalan pertama saya jawab that. eh. Okay. Um, tentang industri halal. Saya saya pendapat peribadi saya, industri halal ni persepsi sebenarnya. It's a perception eh. Um, kita galakkan yang bukan Muslim untuk makan makanan halal sebab cara disembelih tu uh, tidak aniaya binatang dan daging tu pun orang kata lebih bukan enak eh. Uh, enak satu itu nombor dua enak nombor dua tetapi daging tu orang kata lebih berperi kemanusiaan so it's a matter of education okay uh, pada saya saya dibesarkan di orang kata kota Melayu jadi dengan kaum-kaum Melayu daripada tahun 80-an tu, kita faham kenapa uh, ayam tu disembelih secara halal. Bukan daripada segi agama. Jadi apabila kita faham konsep sebegini, kita nak warakan kat TikTok, boleh tak kita pakai konten sebegini? Dan of course we add in a little bit of fun side lah. So bila kita warakan konten sebegini dan juga a little bit of fun side, video selama satu minit, kita wawarkan, orang akan faham. Kenapa industri halal ni dah kita sebut zaman 4 lah lagi, zaman 2004 lagi Ini dah 19 tahun dah, 2003 Tapi masih lagi orang kata, agensi-agensi kerajaan We are trying to promote halal, we go here, we go there uh, Sebab konsep tu kita tak wawarkan dengan betul The education part uh, Tapi dengan penggunaan teknologi seperti TikTok, dia makin lebih cepat And the best is to get a non-Muslim to promote it Bukan Muslim jadi orang akan faham. Itu soalan pertama saya nak jawab tu. Soalan kedua tu daripada buku. Uh, saya baru-baru ni ada uh, it's actually one year ago um, I wrote a book on funding a business because I'm a VC professionally. Uh, saya tak ada niat lagi nak tulis buku uh, dalam masa setahun dua ni sebab ada VC project lain tapi mungkin saya akan tulis buku about advanced private equity funding later lah. Eh. Uh, itu saya jawab soalan dia. Dua soalan. Soalan pertama tu saya dah lupa lah. Terima kasih. <laughs> okay. Ha uh ada -huh, pegang mic ni saya nak uh -huh. Okey. Tak ada micnya? Oh? Ada. Kau tak ada ambil sendiri punya. Hello, okey. <laughs> takut. Uh, thanks Ken, thanks Chris. Sebenarnya saya nak clearkan dekat sini uh, about halal eh. People are talking when halal muslim. Halal muslim. Sebenarnya halal ni adalah dia merangkumi daripada semua aspek sama ada makanan itu bersih dan sihat untuk dimakan ataupun tidak. Jadi kebanyakan orang-orang non muslim kira memang wrong. takut bila dengar halal Oh, tak nak. Ini untuk orang Melayu. No, tidak. Actually, halal ni is overall. Orang Chinese pun sekarang ni setakat ni dah banyak pergi kepada ke arah makanan halal sebab makanan tu bagi dia orang kesihatan. Sihat. Cara pemprosesan, kebersihan dan sebagainya. So, jadi jangan takut untuk kita go on halal market. Because halal market is, is biggest. Tapi saya, saya agak terperanjat sekali bila mana ada uh, macam contohnya macam yang apa yang yang bawa-bawa rider-rider ni semua dia bezakan sama ada halal dengan non-halal. Jadi consumer bila tanya dia pasal oh, Starbucks, is is non-halal. Ada uh, takut macam like, tu. Jadi halal ni is actually is, is overall. The only thing yang susah adalah mungkin license dan sebagainya. Ah uh, tapi kalau dengan cara proses yang betul, license tu then shouldn't be any problem. Asalkan kita bersih dan sihat, benda tu makan dengan okey then I think shouldn't be any issue on halal ni concept. Yeah. Ah boleh okay. boleh. Nippon Sushi is certified halal ah. by Jakim. Okey. Oh okey. Nippon uh, Sushi is certified halal by Jakim. Nak cakap pasal halal ni bukan setakat ayam saja sebenarnya. Kalau Jakim uh -huh. datang dia uh, check more on the kebersihan, GMP. Ah hmm. uh, outlet tu pakai color kain untuk apa? Kain biru untuk buat apa? Kain ah uh, uh, untuk apa tong sampah nak kena yang berpijak hmm. tak boleh buka dengan tangan mainly about kebersihan ah GMP so uh, actually halal ni actually untuk for all untuk semua orang kalau orang yang non muslim tahu pasal halal ni is goes beyond ayam daging tau so you are akan lagi macam uh, macam tenang nak makan sebab benda tu insyaallah dia akan bersih bersih dan sihat, um, hygiene. Sebenarnya kalau ada hitam-hitam kat dinding dapur, jakin tak tak bagi tau. Hmm. Ah, yang jelaga-jelaga tu dia kena Semua lap. tu lah ya, betul, lalat ada pun dia tak bagi ah, Kira NCR lah Benda kecil-kecil je sebenarnya Cutting board, cutting board dekat atas meja tu ah, Cutting board ni untuk apa? Ini untuk apa? Di top dia campur-campur. It's very strict in term of kebersihan. Maksudnya sebenarnya. yang sediakan sushi tu pun mesti kena pakai tutup kepala pakai kalau tak pakai. Ya, ya, yeah, kan? yeah, yeah, betul. Pisau, tak boleh letak atas cutting board. You kena gantung. Banyak benda yang little little, little, little thing yang is uh, macam susah renyah tapi is practical sebenarnya untuk dapat halal. Kalau you all tahu pasal halal ni, ya yeah, memang itulah lagi lagi rasa selesa nak makan. Ya, yeah, bukan pada hmm. makanan semata-mata. Betul. Baik, mungkin ada soalan? Ah, Okey. Ini adalah satu sharing pendapat saya. Okay. Kalau saya Lee, saya founder of the software company. Ah uh, kami membobs supaya Mengenai itu uh, software untuk buat digital marketing kan. Ah uh, saya, uh, saya rasa bukan saja nak pakai sekarang digital marketing apps yang kami ada. Kalau kami ada tapak apps atau digital marketing yang baru dan lagi canggih Saya rasa kami patut cuba uh, Sebab itu Mengapa begitu? Sebab uh, tengok twist. Uh, dulu itu TikTok TikTok orang ingat Upload video saja Tapi sekarang The top Double uh, Double the size of Lazada atau Alibaba Kalau tak salah lah. Uh, sebab itu Kami Have to push kami grow comfort zone Try yang baru Saya rasa Saya jangka Lain kali Live uh, mungkin ada Mereka pakai AI Untuk buat live untuk tarik lebih joram emas Sebab saya sharing lah. Cuba lah hmm. pakai teknologi yang baru. Kalau kami sekarang jalan, sekarang kami boleh pergi negara Amerika dulu kan, tapi tapak kena kapal laut kan. Sekarang kap kapal terbang. Teknologi kami marketing pun sama. Mungkin kami boleh cepat hit lebih tinggi punya atau sales. Why not we try ini sharing saya. Thank you. Okay, okay. Dia tak ada soalan sebenarnya kan? Dia bagi. Ah, bagi pendapat kan. Ha. Ah. <laughs> Jadi tambah. tak ada soalan untuk you saya jawab. Ah, tapi you mungkin ada mungkin ah, nak membalas. Binggu, kan? ah, pada awal kenyataan saudara tu, dia dia, dia bu, ah, kenyataan dia berbunyi ialah dia menggalakkan orang menggunakan platform baru. Hmm. Betul tak eh? Betul eh. Saya ah, kurang setuju. Kurang setuju. Ke, kenapa? Platform baru ni kita kena lihat apa marketing burn dia. There's a lot of new platform in the market. Tapi kalau dia hanya customer acquisition ataupun merchant acquisition, dia tak ada marketing burn yang cukup, platform tu akan mati. There were a lot of platform that sprang up after COVID, post COVID. <coughs> tapi lepas tu mati. <coughs> ah, so then lepas tu baru datang. Because they don't raise enough fund to burn the marketing. So it's a waste of time actually. To me, it's a waste of time. I would never invest this kind of uh, business. Because I know it will die off naturally by itself. Sebab tak cukup duit nak burn. Betul tak? Ah so so uh, so menggunakan pelantaran yang sedia ada yang stabil boleh menjamin a uh, perniagaan saudara untuk terus ke hadapan. Uh, itu yang penting. Okey, itu pendapat Chris kan. Masing-masing uh, ada pendapat masing-masing lah kan. Uh, janganlah kita bertegak di sini. <laughs> kerana uh, sesi kita yang kedua dah pun selesai bersama dengan speaker-speaker. Tepukan untuk speaker-speaker kita. Aa uh, Mr Chris, puan Siti Noraini dan encik uh, Rohaizan, ada booth eh? selkom Celcom Digi depan tu kalau nak tanya lebih lanjut, uh, boleh datang makan juga, makan sushi. Uh, baik dan Chris, uh, dan terima kasih lagi sekali buat anda semua uh, peserta-peserta soba hari ini. Uh, semoga apa yang dikongsikan ni uh, sedikit sebanyak uh, anda dapat lah. Um, kata input untuk macam mana nak mantapkan lagi bisnes anda. Terima kasih. Jutaan terima kasih diucapkan sekali lagi kepada Cik Pia dan juga kita punya pencerama. Seterusnya, saya ingin sekali lagi mengalu-alukan Encik Kwan Eugene, Ketua Penawar Hasil PKT Logistics Group Sendirian Berhad untuk menyampaikan pembentangan mengenai PKT Logistics. Hello. Okay, um, I'll make it quick. Uh, I just want to share. I'm not doing any advertisements. Um, and uh, knowing that I'm amongst all of uh, many entrepreneurs here today, I salute you. I'm not an entrepreneur. I do the work for an entrepreneur. So I'm sharing. This entrepreneur's journey, my boss's journey. Okay, so PKT we are a logistics company. Uh, so we do customs clearance, freight forwarding, haulage, and transportation, warehousing—all all the typical logistics activities. Back in 1974, the company was founded. Founded by uh, Datu uh, Teo. Datuk Teo. and that time he was just doing customs clearance out from the house if you all know back then you know you have these single story houses the front end is a uh, office the back end they stay here they they really cook and sleep and and do uh use it like a house but right now you might have uh, seen our uh um, HQ uh is along kesas next to jalan kabun i see thank you Oh you do okay So now we've got a big sprawling uh, complex, uh, not just here but also in Penang, Batu So I just want to share a little bit of journey, just a very simple story, so that this may make you feel better as a SME, as an entrepreneur, uh, that you are not alone. That uh, uh, and and how you know how he went through this journey, so that maybe you can also uh, feel the same, right? Uh, so. Uh, the, the story I'm going to talk about is more on the hubs, the, the complex, the, the logistics hubs that we built. So we have right now two already built, another two in the pipeline. First one, one logistics hub, this is the one already built, which uh, just now, Puan, you said you have been there before. One eastern hub, one auto hub already built in Batukawan, and one northern hub we have already started building. We will go live. by March next year. Okay, so what is the story? As a logistics company, we at first started just by thinking, okay, we want to do warehousing business. At that time, we were only doing customs clearance, trucking, but we thought we wanted to do warehousing and we wanted to do it differently. So this is one, one trait of my CEO. Whenever he wants to do something, he doesn't just do what You know, same old, same old, everybody has been doing, I do the same. No, he wants to come in and do it differently, make a difference to the market. So, what did we do in terms of uh, what, what was it different? Our warehouses had, had names the ship, the waves, the lighthouse, not warehouse A, warehouse B, warehouse C. So, he got this concept from seeing how the uh, developers, property developers, have concept, man. They have concept one. They have you got Eco World, Satir, Satir, SP Satir, and so on. All got a concept. Same thing. Four warehouses. We could also have a concept. Okay. So, and this one had a, s a little story. Uh, ship sailing on the waves, looking for the lighthouse. So, what does this do? This attracts the attention of people driving past Kesas every day. And it's a billboard for us. We didn't have to uh, invest in billboards this is our billboard. every time, even in the middle of the night, you pass by, you see, oh, what is this building? okay, so but inside, we even went as far as to put in a college in there. so we have education arm. Uh, we call it Peninsula college. we put the college inside our office building, inside, just next to our warehouse. so behind you can see is a multi-story warehouse. on the right, there's also another warehouse. we put it inside. So, when you do that, you have to prepare facilities for the students and as well as for the staff. And this concept was also repeated in Batuka One. We have, you see the waves, you have, uh, that's all the warehouses. And then here, Ship Campus, this is where, uh, this is a campus for 4,000 students capacity. All right, and then the students' residences. So, as I mentioned, when you have to prepare for students, you need to give them library. Uh, residences, canteen, gym, and so on, which we did all of that. so you see we had a food court which we opened up to even the public. and here we even have a, a lounge for uh, truckers to use. they can, they can sing and uh, refresh themselves. but like i said, we have the facilities that is fit for a university, fit for a college. so a library, a gym, Gym that overlooks the second bridge, and even because this is a ship, so we have a deck that we can host parties uh, at, uh, in the evening. So, with all these facilities, so from a warehouse service provider, we expanded our horizons. We started offering uh, all these services, and then because we were placed inside an industrial area, we thought, why do we limit ourselves? Why just offer it to our students and uh, our staff? Start opening it up to the industrial area. All our our neighbours, neighbours in Batu Kawan, they are all the big five Fortune 500 names, all these high tech companies. We can offer these facilities to them. Okay, so far. The message that I'm trying to say is that opportunities appear to you, and as an entrepreneur. You can decide whether you want to grab or you don't want to grab, or you don't decide. Sometimes you have to overcome your courage, your fear. Will I fail? Will I will I succeed if I do this? Right? Not my boss. So to put it crudely, my boss has the biggest pair of balls uh, among the whole whole company. So I remember there was one time when I was um, uh, telling him. hey, we need to buy, we need to build a warehouse which is 20 over 1,000 square feet, just enough for this client. Say no, build 200,000. So you have courage, you grab opportunities, and that's where your horizon starts expanding. So now with all these facilities, we are able to offer this to all the neighbors around us. And now we are even taking it one step further. We are investing into providing training services For tech companies as well. Yep. So, and this is the one that we are building up uh, up in Bukit This is the one that I say will be ready by quarter one next year. We will have the same facilities as well, same gym, same uh, food court, and library, and so on. Which we intend to make this a model going forward. When we invest into a hub we are not looking at just building warehouses, but we are also building an ecosystem or assisting the ecosystem so that uh, even our neighbors will be able to enjoy the facilities that we can provide. and they don't need to each have their own gym, la, food court, la, and so on. we can be of a service to them. who knows, one day we might be uh, an industrial uh, park developer. How does that happen? It's because my boss seizes the opportunity. You have you build your building blocks, and from there on, more opportunities will come. So, thank you. This is my little short message. I hope this <laughs> inspires the SMEs here. Thank you. Uh, kita punya penutur dari RHB Encik Ahmad Fauzi bin Ramli untuk membentangkan tentang RHB Bank. Dipersilakan. Okay, saya akan mulakan uh, dengan uh, cabaran cabaran dalam uh, PKS uh, selalu hadapi lah bila submit loan application kena ignore complicated and Rudy mungkin you pun tak tahu status macam mana and the worst part is actually you, we are not uh, the, the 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 PKS dengan banker tak try to manage outcome from very much uh, earlier so saya boleh uh, saya boleh kategorikan dalam basically ada enam common factor lah yang yang lead to frustration lah uh, can be both as well uh, nombor satu actually proses permohonan pinjaman yang kompleks dan rumit Uh, documents, uh, feasibility reports, macam-macam lah. Yeah. And then uh, whenever uh, PKS try to untuk check status, tak dilayan. Phone call tak angkat, apa semua. Uh, and kami aware benda-benda tu berlaku. And kami try untuk improvekan, uh, untuk addresskan masalah-masalah yang kami pun tahu lah sebenarnya. Uh, of course, yang ketiga, kakitangan bank tidak responsif. Ini depends on character. Tapi bank also ada mengambil uh, inisiatif untuk educate kami, uh, untuk uh, membagi training kepada pegawai-pegawai kami. Uh, so that when come to customer experience, PKS punya engagement masa you submit loan application, experience tu experience yang elok lah. Yeah. And of course, nombor empat pelanggan tak tahu siapa yang perlu dihubungi kalau kata nak check status. Dan uh, uh, dokumen-dokumen sokongan yang agak rumit. Contoh kalau kata uh, kalau working capital straight forward lah. Traditionally uh, kami akan require you punya profit and loss balance sheet kami assess dan therefore that will be your X amount yang you akan apply. Tetapi kalau kata you pergi kepada uh, uh, cash flow financing uh, uh, biasanya pihak bank perlu guide PKS untuk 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 uh, untuk completekan information yang akan mendapat justifikasi dan approval daripada bank lah dan nombor 6 ini yang paling selalu kami dengar uh, kami pun worry uh, proses yang terlampau uh, lama uh, saya boleh katakan dalam beberapa tahun kebelakangan ini pihak bank juga uh, mengambil uh, serius uh, in terms of TAT sebab sekarang uh, bukan bank yang menunggu customer uh, bank kena pergi kepada customer deliver the outcome then and therefore kita dapat bisnes tulah, ya. Yeah. Okay, daripada cabaran-cabaran uh, yang kami share tadi lah enam tu, uh, pihak RHB telah mengeluarkan satu produk ini belah, dah lama, uh, basically online financing. Cuma limit dia kami masih maintain dalam satu juta saja. Dan proses dia adalah amat senang yang kalau kata maybe 3 tahun kebelakang tak pernah terfikir boleh boleh buat macam ni yang ke via online financing. So kita adopt teknologi uh, via apps dan kas PKS boleh download uh, via kalau kata you pakai uh, Android Google Play dan tu submit you punya applications. So uh, documents yang kami perlukan tapi ini untuk uh, ma uh maximum 1 million saja. And kenapa kami capkan at 1 million because dia punya assessment tu agak terlalu senang. Sebenarnya PKS ni agak rumit sekat, uh, sebab kami kena cover banyak area of credit lagi uh, Jadi dokumen yang diperlukan adalah, you punya my card dan current account statement for 6 months Tiada security, uh, macam rakan saya dari CGC uh, tadi dia uh, kalau kata PKS mempunyai viable business tetapi tidak uh, cukup kuat untuk bagi comfort pada bank in terms of commitment jadi kalau kata you all tak ada security dulu-dulu uh, bank cakap berapa FD boleh letak property how much you can pledge in today environment kalau kata you tak provide uh, security kami akan ambil risk tu secara bersama dengan CGC ataupun syarikat jaminan pembiayaan uh, perniagaanlah SGPP. so security bukan lagi benda yang constraint untuk PKS approach bank untuk uh, bantuan pembiayaan Disebab uh, program ni uh, menggunakan teknologi within forty hours, disbursement within five days. And uh, based on our track records, actually this segment is actually growing our market shares uh, by leaps, Yeah. Will you try? You will upload and try, try us, lah. Yeah. Okay. So, uh, yeah. This, this is basically the, the the features: one million, seven years, bayar balik. interest at plus one uh, percent, and bila kami arrange produk ni uh, together dengan HVP, HVP ni kalau kata produk lain, dia akan memerlukan pihak PKS membayar mereka garanti at 1% untuk program online financing kami uh, garanti fee yang 1% tu kami cover, mana kata kalau 1 million 1% dia garanti 80% then 8000 lah maksimum RHB akan absorb, you tak payah bayar apa-apa tak ada lawyer saya punya pegawai-pegawai akan jadi lawyer you lah dia akan witness you punya garanti apa semua Okay, another area yang saya nak sentuh sikit is actually uh, ESG. Everybody talking about ESG. This is the way of life going forward. And on the part of banks, uh, basically kami uh, have a dedicated uh, program. Of course, government pun put pressure lah on banks to to really uh, uh, you know to really deliver the mandates uh, under ESG. So, in principle, uh, semua bank ya, eh, uh, basically dia mempunyai uh, empat uh, pillar And satu pillar tu actually dua lah Pillar yang pertama actually skim hijau uh, Whereby pembiayaan tenaga yang boleh diperbaiki Ini untuk uh, simple asset macam uh, solar panel Atau kalau let's say you mau nak convert uh, energy daripada uh, water uh, Basically kami akan finance you punya uh, water conversions punya punya gadget, punya uh, uh, machines So yang yang satu ni straightforward, basically you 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 want to install solar panel uh therefore i finance you 100%. And solar panel ada banyaklah provider dalam market seperti Solarvest, apa semua tu. Jadi uh we we can finance up to 100%. And interest rate ini yang saya petik uh, awal tadi kalau kata you nak compare interest rate untuk uh, ESG non related macam hire purchase you you akan dapat rate rate 4.5% macam ni. So uh pricing is actually another motivator yang, ke, yang boleh entice you lah untuk try to prescribe ESG uh, at the same time, you can save a lot of cost Untuk yang ke asas assess, uh, assess 2A, 2B ni ini basically uh, involving you punya acquisitions of you punya building uh, Kalau kata let's say you uh, have, uh, you ada intention untuk uh, buat building yang ada green certification you akan dapat interest rate BRR minus 2.8% which is very low uh, compared to kalau you beli building yang tak ada green certification. Uh, and financing untuk daripada 2A basically adalah building yang you buat sendiri. Maknanya from ground zero you raise it, you work with uh, green buildings punya uh, body to get certifications. So that that construction plus the financing uh, tenure boleh sampai 20 tahun. And our interest rate berada 2.8, tapi trust me, you can still negotiate with the banks uh, because today competition is all about about pricing. So PKS, in fact, they are the bargaining power. You you can still negotiate. Tapi if we were to compare apple to apple between financing of green building versus non-green building, Dia punya difference tu memang agak banyak lah. Ya, yeah. untuk asas 2B ini yang dah siap, ini lagi senang. Maknanya bila uh, dah siap means uh, you buat sub sale lah. Building tu dah green you have the intention nak beli, automatically you entitled for 25 years. Longer. Uh, dia punya impact is actually when it comes to longer tenure of financing, you punya installment tu mungkin akan uh, drop lagi lah sikit. Yeah? And interest rate sama, uh, cuma financing uh, pun sama 90%. 90% margin of financing ni sebenarnya agak tinggi. Jarang uh, pembinaan uh, financing untuk commercial building, yang kita bagi 90%, meaning you you come up with your own equity for 10%, and whereby the balance balance actually financed by the bank lah 90%. Biasa dulu biasa uh, biasa acceptable level sebenarnya around 80% lah biasanya, yeah. But for because of green initiative, we can go up to 90%. Yang ketiga adalah ini paling popular lah. Uh, basically peralatan dan jentera uh, ESG ESG uh, dia uh, mementingkan uh, ten, uh, tenaga, penggunaan tenaga yang efisien. So any mesin machine machines yang you boleh convince pada bank and bank boleh convince pada bank negara uh, will contribute to the ESG punya agenda. You boleh dapat financing sampai 10 tahun. 10 tahun kalau kita ikut jentera punya lifeline ya, you analyse takkan sampai 10 tahun ya. Maksudnya by the end of uh, 10 year, you dah you dah fully uh, depreciate the, the the assets dia akan jadi zero value tapi because of ESG initiative kita kita boleh lengthen the tenor normally 5 to 7 years ke 10 tahun and interest rate at 4.5% dan juga 90% financing Okay, asas empat uh, ini yang paling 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 senang nak nak apply uh, because it involve working capital financing. Apa uh, maknanya kalau kata let's say bodoh pusingan you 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 rasa there's a gap between your point of purchase versus your collection of cash so the gap tu lah yang kita akan establishkan berapa you require kalau kata let's say you punya you punya sector tu uh, involve green you boleh minta sampai a uh, 10 years and again interest rate is only for 4.5%. Yeah so i think i've covered basically two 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 uh, two products. One is actually the online financing. The other one is actually the ESG lah. Thank you so much. Terima kasih Cik Fauzi atas perkongsian yang amat menarik. Okey, tanpa melengahkan masa, sekali lagi saya dengan berbesar hati menjemput moderator kami, Cik Pia, penceramah dari RHP Bank, CGC Malaysia, Matrik dan PKT Logistics daripada panel satu diiringi oleh Sharon Lee, Pengurus Besar Kanan Klien Brand Marketing Star Media Group, Pengurus Besar Kanan Acara Star Media Group Jamie Ng untuk menyertai kami di atas pentas untuk sesi bergambar. kamera semua senyum okay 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 terima kasih semua um, diminta Cik Pia Sharon Lee dan juga Jamie Eng dari Star Media Group untuk ke ke atas stage kerana sekarang kita akan menjemput Encik Rohaizat, Encik Noraini dan juga Encik Chris daripada panel 2 untuk sesi bergambar. Uh, sekarang kami menjemput uh, panel satu untuk naik ke atas untuk gambar bersama semua orang. Ah, ha -ha, sekali. Together, together. Eh, semua diminta untuk kembali ke tempat duduk anda masing-masing Terima kasih Sekarang tuan-tuan dan puan-puan, Masa yang telah kita tunggukan Kita sudah su sudah sampai ke akhir uh, Event kita pada hari ini Bagi pihak jawatan kuasa penganjur Sobalat Petaling Jaya 2023 Rakan kongsi dan pihak penaja Kami ingin mengambil peluang untuk mengucapkan Ribuan terima kasih kepada semua penceramah Di atas perkongsian pengetahuan mereka bersama kami dan juga kepada anda para peserta kami yang hadir pada sesi perkongsian hari ini. Sebelum saya mengundur diri, jamuan tengah hari ada tersedia di hidangan ruang lega di luar. Sebaik sahaja tuan-tuan dan puan-puan beredar.